بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamu'alaikum wassalamu ala rasulillah. Puja dan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam semoga tercurah bagi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbahagia sekali pada malam hari ini saya bisa berjumpa dan bercakap-cakap dengan Brother Lim Joesun ya. Maaf, Ustadz Lim Joesun. Masya Allah beliau adalah seorang mu'alaf yang populer di negeri jiran, di negeri Malaysia ya. Dan saya adalah orang yang sering menonton video daripada Ustadz Lim Joesun uh, untuk belajar mengenai Islam. Masya Allah pada malam hari ini saya diberi kesempatan untuk bisa berjumpa walaupun melalui online dengan Ustadz Lim Juwaisun yang akan menceritakan pengalaman beliau uh, mengenai perjalanan beliau menuju ke Islam melalui kehebatan dan otentisitas daripada Al-Quran, Masya Allah. Nah, sebelum saya menampilkan Ustadz Lim Juwaisun, uh, saya ingin memberitahukan bahwa acara kita pada malam hari ini adalah kerjasama antara Geraha Mu'alaf dan juga channel Donditan dan juga channel Ngaji Cerdas. Masya Allah semoga kajian kita pada malam hari ini bermanfaat bagi para pemirsa. Sebelumnya juga saya ingin seperti biasa memberikan kesempatan bagi para pemirsa yang mungkin ingin menyalurkan zakat sodako infaknya atau juga mungkin yang ingin membantu perjuangan dakwah kami Uh, dan juga yang ingin berpartisipasi untuk program wakaf ya untuk tanah yang sedang kami bebaskan di daerah Wonosalam Jombang Jawa Timur seluas 6 hektar dengan harga Rp250.000 per meter persegi silahkan kirimkan ke BSI dengan nomor rekening delapan 88 atas nama YPM atau Hid Jakarta dan bukti transfer dapat dikirimkan atau dikonfirmasi ke nomor handphone 0812 3280 2080 atau 0811 188 9181. fikum. Semoga partisipasi para pemirsa diterima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala sebagai amal jariah. Amin ya robbal alamin. Baik tanpa berpanjang kalam, saya akan segera menampilkan Ustadz Lim Joesun. Kita akan mendengar kisah yang luar biasa dari Ustadz Lim Joesun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brother Lim, how are you? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Macam mana puasa setakat ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah puasa. Very good. Brother. Alhamdulillah. How is Alhamdulillah. Malaysia? Uh, bagus. Alhamdulillah. Saya pun baru habis tarawih. Dan uh, insyaAllah harap ada masa lagi malam ni boleh tambah sedikit lagi. InsyaAllah. <laughs> Alhamdulillah. Eh uh, Brother Lim. Yep. Saya tahu banyak orang Indonesia bekerja di Malaysia ya. Jadi yeah, yeah. kalau kalau hari raya Idul Fitri di Malaysia bagaimana ramai kah? Mereka juga banyak pulang ke Indonesia ya Brother Lim ya. Ya, yeah, ramai orang Indonesia kalau akan pulang ke ke orang Indonesia di Malaysia yang akan pulang ke Indonesia. Yeah. Yeah. Untuk cuti, yeah. Ya, untuk cutinya sebab di Malaysia kebanyakan uh, orang Islam di sini akan balik kampung aja. Mereka yeah. akan menyambut raya di kampung. sama di Jakarta pula ya di kota-kota besar Brother Lim. Sama Banyak orang-orang ya. pulang ke kampung mereka. Aha. Jadi selama satu minggu before Haidil Fitri and after Eidul Fitri the traffic Aha. is very crowded, Brother Lim. Oke. Okay. <laughs> Alhamdulillah. Nah, sebenarnya itu sebuah tradisi yang bagus ya, Brother Lim ya. Yeah, jadi Iya, yeah, memang bagus. Mereka mau pulang ke kampung, bertemu dengan sanak keluarga, kemudian yeah. yang kan Fitri bersama-sama dengan keluarga itu adalah sebuah tradisi yang sangat-sangat bagus dan juga sangat islami ya brother Lim ya. Betul-betul betul. sebab rohmi, setahun ya. kan, setahun kita pergi ke bandar bekerja jarang-jarang kita balik ke rumah so merapakan syurahatul rahim itu satu tuntutan dalam Islam yang amat penting sekali. Betul sekali. Di Malaysia juga begitukah brother Lim? Uh, ya, begitu juga. Tetapi Masalah. bagi saya lain sikit. Uh. Uh, saya oh, akan saya akan duduk di saya akan datang ke center IDT Training Center. Ah. Uh, saya bawa semua mualaf yang tak ada keluarga, yang tak ada tempat nak pergi. Oh, bawa I mereka. See. Ya. Bawa mereka pergi solat raya uh, dan mm -hmm. menyambut raya dengan mereka dan ceritakan amalan zaman Nabi Muhammad SAW, para sahabat macam mana mereka men menyambut raya dan sebagainya. Masya-Allah, ya. Yeah. Sangat-sangat bagus, brader Lim. <laughs> oh ya. Yeah. Brother Lim mungkin sebelum Brother Lim bercerita ya kepada yeah. pemirsa di Indonesia dan juga di Malaysia mengenai perjalanan uh, Brother Lim menuju ke Islam, boleh tak sedikit cerita mengenai IDT ini apa, Brother Lim? Oh, uh, IDT adalah satu NGO, Islamic NGO namanya Interaktif Dakwah and Tarbiyah. Hmm. Ya. Yeah. Kenapa kita gunakan perkataan interaktif ini? Sebab bila kita nak berdakwah, kita kena mahir dalam cara berinteraksi dengan manusia sebab kita deal dengan manusia. Hmm. Ah sebab itulah itu nama di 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 digunakan interaktif dakwah dan Hmm. Sudah berapa lama kah berdiri IDT, Brother uh, kalau uh, organisasi IDT dah lama dah, dah lebih kurang mungkin dah dekat 10 tahun, ya. Yeah. Oh, sudah lama ya. Ya. Yeah. And uh, Brother Lim, is the Chief of the IDT. Ayah ya. saya CEO untuk IDT, ya atau founder juga lah. Yeah. Masya Allah. Ya, ya, Masya Allah. Semoga, <laughs> semoga IDT bisa meluaskan dakwah di Malaysia dan seluruh dunia ya, Brother Lim ya. Insya Allah, doa doakan Insya Allah. Ya, uh, saya sedikit informasi untuk Brother Lim juga. Uh -huh. Saya uh, bergabung dengan sebuah foundation, yayasan ya, yang yeah. namanya Yayasan Pembina Mu'alaf atau uh, mm Hit. -hmm. Pusatnya dari kota Surabaya, kira-kira 800 km dari Jakarta. Nah, yayasan ini berdiri dari tahun 2017, dan mm -hmm. kami selain juga membina para mualaf-mualaf -mu yang mungkin tidak beruntung, ya, yang mungkin keluar dari rumah, yang mungkin diusir sama keluarganya, kita tampung, kita berikan pendidikan Islam. Kami juga uh, melakukan misi melalui uh, ilmu kristologi, Brother Lim. Aha. So, Ya, so karena buat kami ilmu kristologi itu adalah juga merupakan dakwah tauhid yang mengajak orang untuk bertauhid begitu, Dak beradilim. Iya, yeah, iya. Yeah. Well, Dan kami I'm juga really beranggap bahwa dakwah kristologi itu adalah dakwah yang dilakukan oleh Rasulullah sendiri bersama sahabat-sahabatnya yeah. ketika mereka masih di Mekkah maupun di Madinah, bahkan yeah. pada saat sahabat mengungsi ke negara lain pun mereka juga berdakwah dengan kristologi ya, beradilim ya. Betul, yes, yes. Ya. Ah, mudah-mudahan nanti kita bisa ada kesamaan visi dan misi ya, Brother Lim ya. Ya, saya Siapa harap. Tahu. Ya. Insyaallah IDT dengan Yayasan Pembina Mualaf bisa mempunyai program uh, kita saling visit, kita saling tukar program insyaallah ya. Iya, ya. ya. saya juga harap suatu hari nanti juga dapat menjemput Donitan dan rakan-rakan ke Malaysia. Mungkin kita Insya buat Allah. tour, tour, tour di Malaysia dan Insya kamu Allah. boleh share macam mana uh, menyampaikan dakwah di Indonesia ya. dan sebagainya. saya rasa itu satu pengalaman yang sangat berharga untuk rakyat Malaysia. Insyaallah Brother Lim. Kami juga ingin Brother Lim nanti datang Indonesia ikut dengan kita melihat pembinaan-pembinaan mualaf di Indonesia ya Brother Lim ya. Insyaallah. Baik. Nah, sebelum juga nih saya ingin uh, memberitahukan kepada para pemirsa juga juga untuk Brother Lim bahwa kira-kira tahun 2018 Saya adalah uh, penerjemah tetap untuk channel SC Dakwah Brother Lim. Uh, jadi saya translate video-video debat di Speakers Corner London. Termasuk Brother Lim saya translate. La ilaha illallah. <laughs> waktu itu Brother Lim kan pernah datang ke sana ya. Iya, yeah, iya. Debat yeah. dengan salah seorang Mas, pembicara di. Maka Speaker's saya Corner. bagi saya bagi khusus latihan di uh, Nottingham. Bagi-bagi buat khusus usul usulufik kawaidofik yang makasih Syariah, di London dan sempatnya saya pergi ke speaker corner, masya Allah, ya ya, insya Allah nanti kita kapan-kapan bisa ke speaker corner bersama ya, Brother Lim. Ah, bersama, Insya ya. Allah, insya Allah, ya ya. Baik, ah, Brother Lim, saya sangat berbahagia, Brother Lim, dulu pernah menjadi seorang mu'alaf, saya juga pernah menjadi seorang mu'alaf. Kita sekarang sama-sama sudah menjadi seorang Muslim ya, Brother Lim ya. Yes, Alhamdulillah. Tentu saja ini adalah sebuah berkah ya, berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu ta'ala yeah. mengizinkan kita sebagai seorang Muslim. Alhamdulillah. Okay. Nah, sekarang pada hari yang berbahagia ini, pada kesempatan yang sangat baik ini, saya ingin mendengarkan uh, cerita dari Brother Lim, perjalanan Brother Lim menuju ke Islam. dan bagaimana brother Lim memandang Al-Qur'an sebagai sebuah firman Allah yang otentik begitu brother Lim. Oke. Okay. Ya, insyaallah. Ya. Kalau begitu waktu dan tempat saya persilakan untuk brother Lim ya. Silakan brother Lim. Oke, okay, terima kasih sahabat saya Donitan dan uh, uh, muslimin muslimat dan juga sekiranya kita ada non muslim di sini uh, saya nak saya ingin nak kata sesuatu dulu eh uh, perkongsian saya itu sekadar pengalaman saya saya tidak ada niat nak menceritakan, memburuk-burukkan mana-mana agama. Itu sekadar pengalaman saya, apa yang buat saya uh, tinggalkan agama lama dan macam mana saya boleh memeluk agama Islam. So, saya ingin nak beritahu sekali lagi, itu sekadar perkongsian pengalaman saya saja. Jadi, tidak ada niat nak memburuk-burukkan agama lain. Okey, um, terima kasih kepada sahabat saya, Donitan ini, dan uh, saya ada peluang untuk menyaksikan banyak program dia dan saya rasa suatu suatu aktiviti yang mereka buat sangat-sangat bagus di Indonesia. Dan uh, malam ni saya cerita sedikit mengenai hijrah saya. Okey, macam mana saya boleh kembali kepada fitrah atau kembali kepada Islam, akad atau, ataupun perkataan yang kita gunakan revert to Islam. Dan uh, penghijrahan saya ni ada tiga peringkat, sangat mudah. Saya pernah beragama, um, mungkin saya gunakan BTC. Ah, BTC maksudnya Buddhism, Taoism, Confucianism. Gabungan ketiga-tiga agama ini. Saya dilahirkan dalam keluarga BTC selama 13 tahun. Saya beragama Kristian. Uh, bermazhab Protestant, eh, Evangelical Church. Okay? Selama 14 tahun. Dan Alhamdulillah, saya sudah kembali kepada fitrah selama 26 tahun. Alamak, silap. Tak sepatutnya bagi tahu. Semua sudah tahu usia saya berapa. Tak boleh cari makan lagi. okay. Saya mula dengan peringkat pertama dulu. Saya dilahirkan dalam keluarga yang menyembah patung berhala. Okay. Dan dalam rumah ni, saya mempunyai ramai adik-beradik. Sebelas adik-beradik. Ha, orang dulu-dulu, orang dulu-dulu um, ramai ada ramai anak ya. Ha, so satu mak satu bapa saja. Sebelas adik beradik dan pernah berlaku di dalam rumah uh, satu masa ramai adik beradik sakit. Mak selain berjub, bawa kami jumpa doktor makan ubat tak baik. Mak juga sembah berhalanya, minta tolonglah sembuhkan anaknya. Juga tak baik maka mak saya mula mempertikaikan. Dia mula pertikaikan apa? Tuhan yang dia, Tuhan yang dia sembah ni kurang berkesan. Maka dia dia nak pergi beli Tuhan baru. Dan dia bawa saya pula pergi beli Tuhan baru. Beli patung berhala baru punya. So pergi ke kilang, saya berkesempatan untuk melihat macam mana mereka buat patung berhala. Dan macam mana mereka sapu cat. Dan juga bila masuk ke dalam kilang, kilang tu saya boleh namakan kilang tu dipanggil nam, uh, Kilang Tuhan Sebab tempat yang mereka buat Patung berhala, mereka buat Tuhan So bila masuk ke dalam uh, Bila masuk ke dalam Itu um, Toki, bos owner kilang tu Dia tanya mak saya Makcik, kamu nak beli apa? So mak saya ceritakan Apa yang berlaku kat rumah Ramai adik-beradik sakit, tak baik So dia nak beli Tuhan yang boleh menyembuhkan kesihatan anaknya. Maka toke tu cepat-cepat keluarkan katalog. Dulu-dulu dia tak gunakan Shopee atau Lazada. Dia keluarkan katalog saja. so dia, bila dia keluarkan katalog, dia tunjukkan beberapa Tuhan yang boleh menjaga kesihatan. Maka dia rekomen mak saya, dia kata, kalau nak Tuhan yang paling berkesan, belilah yang paling mahal tu. Ha nak paling berkesan belilah paling mahal tu. Maka mak saya pun beli, bawa balik rumah mula sembah. Di situlah bagi diri saya pada masa itu dekat lebih kurang 10 tahun, saya mula rasa tak selesa nak menyembah berhala. Sebab apa? Sebab saya lihat macam mana mereka buat patung berhala, macam mana mereka sapu cat ataupun buat pakaian untuk tuhan tu dan untuk jual. So bagi saya saya tak yakin. Ha itulah perkara yang pertama. Dan yang kedua, bila mak saya sembah Tuhan tu, berhala tu, pernah sekali saya tanya mak saya, mak, apa sal mak cakap dengan Tuhan tu, Tuhan tu tak jawab. Mak saya sangat marah. Saya kena lempang. Puh! Oh, macam tu. So, sejak tu lah, saya sangat takut nak bertanya soalan. Usia berapa itu pada waktu itu? Uh, usia tidur? lebih kurang 10 tahun. 10 tahun. Ya, yeah, patungnya nah, patung Kwan Kong kah? Uh, Kwan Ing. Kuan Ing. Ing, ya, uh, Kuan Kong, Tua Pek Kong, Kong. Semua, semua ada. Saya dulu ah, juga macam punya. Macam-macam <laughs> <laughs> ada. Ya, so, ya. itulah peristiwa. Ad, mulanya peristiwanya buat saya kurang selesa. Kurang selesa. Dan uh, pernah sekali di depan rumah saya berlaku satu kebakaran yang besar. Rumah kan dulu rumah kampung. Rumah papan. So, bila berlaku satu kebakaran yang besar... Okay. Kami disuruh keluarkan barang-barang berharga. Tunggu dekat gate. Sekiranya api itu merebak kat rumah, maka ambillah barang-barang berharga lari. Semasa tu, semasa menunggu di di gate tu, datang satu soalan yang saya nak tanya mak saya. Saya nak tanya mak. Tapi hati saya 50-50. Mau tanya, tak mau tanya. Takut. Sebab takut kena lempang lagi. Nak tahu apa soalan tu? Saya nak tanya mak saya. Mak, kalau api tu merebak kat rumah kita, rumah kena bakar. Okey, macam mana dengan tuhan-tuhan semua tu? Mereka akan turun lali keluar ke ataupun mereka akan duduk di situ? Nasib baik saya tak tanya. Kalau saya tanya mungkin telinga sebelah kiri saya hari ini tak bisa dengar lagi. Kena lempang. Bagi saya, itu patung berhala tak boleh jaga dirinya. Macam mana nak jaga saya? kalau berlaku kebakaran, saya yang kena pergi menyelamatkan dia. Bukan dia menyelamatkan saya. Maka sejak kecil lah, saya mula menolak penyembahan berhala. Ha, itu peringkat pertama. Peringkat kedua, macam mana saya boleh masuk Kristian? Gereja di rumah saya, kawasan rumah saya, mereka ni um, setiap hari Ahad akan bagi makanan free free. Siapa-siapa lalu boleh ambil makanan. Dia kasih makan. So, masyarakat di kampung tu rasa macam orang gereja ni baik-baik belaka. suka bagi makanan, membantu orang dan sebagainya. Now, saya tertarik kepada, saya pergi ke gereja disebabkan kami nak tumpang padang di gereja tu untuk main bola. So, kami ramai-ramai remaja pergi jumpa pastor. Dia bukan Padri tau, padri untuk katolik. Ini pastor untuk protestan. Maka kita pergi jumpa pastor tu. Tanyalah pastor, boleh tak kami nak minta kebenaran untuk bermain bola di padang gereja ni. Hmm. Padri tu kata apa? Pastor tu, maaf. Pastor tu kata apa? Dia kata, you are most welcome. Hmm. Amat dialu-alukan. Maka kami, kami tiap, tiap petang balik daripada sekolah kami akan pergi gereja main bola. Kadang-kadang main bola tu itu bola terkena cermin tingkap pecah. Itu pastor tak marah dia kata tak apalah teruskan nanti kita ganti. Kadang-kadang hmm. kena spotlight pecah. Dia kata tak apa-apa, apa. teruskan nanti kita ganti. Saya nak tanyalah Donitan, kalaulah hmm. kalau orang bukan Islam main bola di tepi, di, di tepi masjid, bola hmm. tu terkena cermin tingkap pecah, pengurusi hmm. masjid akan buat apa? Marah-marah. Marahlah. marah lah, <laughs> marah. tapi tengok tak pendekatan pastor tu hebat tak? Yeah, yeah, dia yeah. tak marah. bukan saja dia tak marah, dia sediakan makanan minuman untuk kami. Yeah. ah dan duduk bersama-sama tanya khabar, tanya pelajaran, tanya mak bapa. yang paling best dia menawarkan kepada kami tuition dalam hmm. gereja free of charge. Hmm. nampak tak pendekatan dakwah mereka? bagus ya? bagus Selepas beberapa bulan, banyak cermin pecah, tingkat pecah, spotlight pecah, makan free, minum free, kami semua terhutang budi. Ya. Yeah. Barulah pastor tu jemput kami ke gereja untuk mm. menyambut Christmas. Dan dia sediakan buffet makan, dia sediakan hadiah. Yang pengalaman saya pergi ke gereja kali pertama dalam hidup saya adalah bila sampai ke gereja pastor dengan ketua-ketua gereja tunggu dekat gate untuk hmm. menyambut kami kami ni remaja je, tetapi dia, dia, dia layan kami macam VIP yeah. ha. so bila masuk ke dalam gereja sebelum mulanya sebelum mulanya aktiviti dalam gereja saya sempat pergi ke tandas hmm. dan saya terkejut bila masuk ke tandas, tahu kenapa? begitu bersih Begitu bersih sekali. Ha, dan pengalaman saya pula selepas memeluk agama Islam, sering kali dijemput bagi kuliah, berkongsi pengalaman di masjid surau di banyak tempat di Malaysia. Dan kadang-kadang itu dululah apa yang saya cerita dulu. Kadang-kadang bila kita bandingkan kebersihan, kita kurang sedikit. Hmm. Kita agak jauh sedikit mengenai kebersihan. Tapi alhamdulillah sekarang di Malaysia majoriti hmm. masjid surau sudah banyak bersih banyak cantik. Ha hmm. sebab jabatan agama banyak terlibat untuk mempromosikan kebersihan. Yeah. Ha itu yeah. alhamdulillah. alhamdulillah. Dan bila saya dalam gereja nyanyi lagu doa, dengar cerita dan saya sangat tertarik dengan cerita-cerita yang disampaikan. Hmm sangat tertarik dalam gereja. So pendekkan cerita pengalaman pergi ke gereja dengan layanan yang begitu baik sekali menyebabkan kami semua ni sangat suka pergi ke gereja akhirnya tiap-tiap minggu kita pergi ke gereja dan 90% remaja di kampung saya masuk Kristian. Hmm. Tak ada satu pun masuk Islam walaupun banyak masjid dan surau. Sebab masjid surau tak menyampaikan dakwah kepada kami. Ya. Yeah. Ya. Yeah. So itulah yang saya tertarik kepada agama Kristian bukan ajarannya tetapi akhlak mereka hmm. yang akhlak yang baik layanan yang baik yang mesra yang menyebabkan kami tertarik dengan suasana gereja tu. Ya. Hmm. Okey sekarang yang paling penting. Macam mana saya boleh masuk Islam? Ha? Masa macam mana saya boleh memeluk agama Islam atau revert to Islam? Ya. Yeah. Sebenarnya uh, saya punya turning point ni, turning point ni dia ada kena mengenai dengan satu tempat hiburan, uh, hiburan, bisa faham ke? Ya, ya. Ah, uh, satu tempat hiburan, okay, yang dia beroperasi tengah malam punya. Nama dia dipanggil disco. Oh, ah, uh, ini Donita ni saya tahu kaki masjid dia tak tahu disco tu apa. Disko <laughs> ni adalah tempat orang mengaji tengah malam. dia. Ya. dia mengaji tengah malam. Tahu mengaji? Tahu, uh, tahu. <tanya>. Saya pergi ke gereja dan hmm. saya sorry saya pergi ke disko. Saya terjumpa seorang haji. Hah? Haji kerja dalam disko. Kerja apa? Pegawai keselamatan. Oh okay okay. Ah yeah, yeah. bouncer bouncer. Dia lah dia lah yang bawa satu tape tu. Tape tu dulu ah tape empat segi VHS tu. Debat hmm. antara Sheikh Ahmad Ghidat dengan Jimmy Swaggart. Oh, di Amerika okay. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Ah, tajuk dia is the Bible God's Word. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Ya, yeah. so dia jemput saya ke rumah dia. Tengah malam ni, pergi ke rumah dia. Selepas disco, pergi ke rumah dia. Ah, dia pasang tape tu. Dia ajak saya sama-sama tonton. Hmm. Wah, selepas tengok tape tu, sebagai seorang Kristian tu goyang. <laughs> Tahu goyang tak? Ya, ya, ya. Panas. <laughs> guncang, <laughs> guncang, guncang. Goncang, ya nah ha, gonjang gonjanglah ha. maka saya mula beli tip-tip semua. Hmm tahu tak ada berapa berapa tajuk? 89 tajuk. Tip tu lebih kurang 200 lebih tip yang saya beli. Kalau duit Malaysia makan belanja dekat 10,000 ringgit. Masya-Allah. Ha. Dan Besar saya kaji tip-tip semua kalau kita pergi ke Center Zakir Naik, IRF Islamic Research Foundation, mereka ada 255 tajuk daripada didat. Kami di Malaysia baru dapat 89 tajuk. Dan saya kaji tip-tip semua. Saya cek setiap perkara. Dan kesimpulannya, bila saya tengok uh, dialog tu, banyak perkara yang buat saya tak boleh terima. Okey, tak boleh terima agama saya lah pada masa itu. Okey, banyak perkara yang buat saya susah nak terima. Saya bagi beberapa contoh yang buat saya susah nak terima. Yang pertama, bila saya baca, bila hujah tu didat tunjukkan, dia kata, And God create the heaven and the earth in six days. But on the seven days, God rested. Ah, in the book of Genesis, chapter number two, verse number two. Dia kata dalam kitab tersebut, dalam dalam Bible tu sebut dia kata, Tuhan menciptakan alam ini dalam enam hari. Tetapi pada hari yang ketujuh, Tuhan beristirahat. Tuhan berehat. Now, berehat ini, sifat Tuhan ke sifat manusia? Dia sifat manusia. Kalau sifat manusia, siapa yang mengarang tu? Dia pasti manusia. Dia tak mungkin datang kepada Tuhan. Sebab Tuhan tak akan bagi kita sifat yang salah mengenai dirinya. Dan saya baca lagi. In the book of Genesis, chapter number 6, verse number 6. Dia menceritakan tentang, dia kata, And God regret create mankind on earth. Dia kata, Tuhan menyesal menciptakan manusia di muka bumi ini. Menyesal seolah-olah Tuhan ni cipta, mencipta budak Cina ni, mata sepet ni. Haha. Lepas tu, ada menyesal lah. Sepatutnya buat mata dia besar sedikit. Menyesal, menyesal ini berarti Tuhan tidak ada ilmu masa depan. Dia buat dulu, tahu kemudian. Tapi dalam kefahaman saya, Tuhan tahu segala-galanya. Dia tahu segala-gala yang telah berlaku, sedang berlaku, apa yang akan berlaku. Tapi kata regret ini memberi persepsi Tuhan tidak tahu apa yang akan berlaku. So, Si, itu bukan sifat Tuhan, sifat manusia. Kalau sifat manusia, siapa yang mengarang? Sekali lagi, itu karangan manusia tak mungkin datang daripada Tuhan. So itulah yang buat saya susah nak terima. Dan bila saya baca lagi, contohnya uh, tentang kejadian disebut dalam in the book of Genesis, chapter number one. Saya ringkaskan sajalah. Dia, dia cerita tentang dalam dalam Bible tu sebut dia kata ciptaan Tuhan pada hari yang pertama Hmm. Ada cahaya, ada siang dan malam. Hari yang kedua, langit. Yang ketiga, bumi. Yang keempat, matahari. Yang kelima, binatang laut. Yang keenam, manusia. Dan yang ketujuh, kita dah tahu. <laughs> Beristirahat. Now, mari kita gostankan ya. Kita kembali, kita pergi ke hari pertama. Dia kata hari pertama, okay, ada cahaya tadi kan? Ada siang dan malam. Macam mana kita boleh dapat fenomena siang dan malam? Matahari. Ya, putaran matahari dan putaran bumi ya. baru kita dapat siang dan malam. Betul? Ya. Masalahnya, bumi dicipta hari yang ketiga, matahari hari yang keempat. Macam mana kita boleh ada siang, pagi, uh, pagi siang malam pada hari pertama tanpa bumi, tanpa matahari? Itu pertama. Yang kedua, yang paling penting, bila putaran matahari dan putaran bumi Barulah kita boleh dapat hari pertama. Sekarang ni tanpa bumi, tanpa matahari, macam mana dia boleh ada hari pertama pada hari pertama? Hmm. Lepas tu dia cerita tentang hari pertama ada cahaya. Masalahnya cahaya, matahari dicipta hari yang keempat. Macam mana kamu boleh ada cahaya pada hari pertama? So, ini sebahagian cerita sebab-sebab yang buat saya ni Uh, ini amat-amat bercanggah dengan fakta sains. Dia contradict the established science yang bagi saya amat susah bagi diri saya nak terima. Dan kalau kita lihat lagi dalam in the book of Genesis chapter 21 verse number 14, 15, 16 dan seterusnya menceritakan tentang Ibrahim alaihi salam. Dan kalau kita baca saya tak tahu di Indonesia ya uh, apa jenis Bible yang you baca tapi di Malaysia kita Uh, Bible yang saya ada, saya ada banyak jenis uh, Bible yang berbeza. Contohnya RSV Revised Standard Version 1952, 1971. Saya ada selain daripada ada King James, ada New King James dan sebagainya. Ada uh, um, NIV International International Version. Saya ada uh, uh, apa lagi? Ada dua version, Catholic Bible dan sebagainya. So saya baca ayat itu. Genesis chapter 21 verse 14 tu dia menceritakan saya pendekkan cerita ya sebab tak elok bila saya makan masa sangat sikit satu lagi yang buat saya ni uh, bila dia sebut tentang uh, bila dia sebut tentang Ibrahim alaihisalam dia menghalau isterinya Hajah dengan Ismail alaihisalam cerita tu menceritakan pada masa itu Ismail alaihisalam sudah usia 15 tahun lebih dan ayat itu menceritakan, dia kata pada pagi itu, Ibrahim AS menghalau isterinya Hajar dengan Ismail AS memberi dia sebotol air dan sedikit makanan dan diletak budak tu di atas bau ibunya. Dan dia mengangkat, dia, meng, dia, dia uh, Hajar mendokong Ismail AS berjalan di padang pasir. Hmm. Selepas sekian lama jalan, makanan habis, minuman habis. Dan dia letak Haja Tentang Ismail AS bawa pokok Sebab dia nak pergi cari makanan dan minuman Untuk budak tu Dan ayat itu kata apa Dia tak sanggup nak lihat budak tu mati Bagi gambaran Bahawa Bagi gambaran yang pertama Adakah mak ibu-ibu di Indonesia men Mendukung Anaknya letak atas bahu lelaki 15 tahun jalan di bandar Ada Tak ada ya? Tak ada itu Man. itu menunjukkan orang yang mengarang tu dia buat silap. Hmm. Dia buat silap. Dia ingat Ismail AS sama usia dengan Ishak AS. Usia hmm. dua tahun. Nampak hmm. tak? So kalau ini kalam Allah, takkanlah ada kelemahan manusia di situ. ah ha, itu itu maksud saya. So saya terpaksa ringkaskan lagi. Akhir sekali selepas dua tiga tahun punya kajian perbandingan agama, kesimpulan saya aha kesimpulan saya adalah um, secara umum Bible bagi diri sayalah saya bukan cakap orang lain ya bagi diri hmm. saya bukan kalam Allah hmm. tetapi dia mengandungi sedikit kebenaran sedikit kata-kata Allah sedikit kebenaran hmm. so itu kesimpulan saya so saya tinggalkan agama Kristian dan saya mula mengkaji agama Islam saya ringkaskan lagi yang menarik saya kepada agama Islam adalah satu ayat dalam Quran. Ini ayat yang sangat penting bagi saya, iaitu surah Al-Baqarah surah kedua ayat 255. Hmm. Ayat Kursi. Hmm. Ayat inilah sebenarnya ayat ini adalah kayu ukur untuk mengenali siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Untuk ke, uh, pengetahuan uh, Doni Tan, saya mereka satu teknik saya so, mereka satu cara okey untuk mengenali siapa tuhan siapa bukan tuhan dan bila kita nak menyampaikan dakwah okey teknik ini dia tidak confronting tidak gaduh tidak memaksa dan tidak menceritakan keburukan agama dia tidak memburukkan tuhan dia tetapi mesej Islam sampai kepada mereka terutamanya mengenali tauhid Ya. Macam contoh, eh, ringkas. Uh, majority manusia secara umum dulu, eh, percaya kepada Tuhan. Pada masa yang sama, mereka percaya alam ini ciptaan Tuhan. So senang cerita bagi mereka yang percaya kepada Tuhan pencipta ciptaan. Kalau kita tanya kawan-kawan macam bagi saya lah, saya tanya masa di, masa tu saya percaya kepada Tuhan. Dan saya percaya alam ini bukan Tuhan. So, pencipta, ciptaan. Dan saya mula bubur satu perkataan kat bawah ni. Iaitu kekal abadi. Dan saya lihat, saya tengok siapa yang kekal abadi. Saya tanya fitrah saya. Pencipta ke ciptaan? Fitrah saya kata pencipta kekal. Ciptaan tak kekal. Bagi contoh, manusia tak kekal. Binatang tak kekal. Tumbuh-tumbuhan tak kekal. Segala-gala yang ada nyawa dalam alam ini tak ada satu pun kekal. Maka saya boleh bezakan yang pertama, yang kedua, permulaan pengakhiran. Antara pencipta dan ciptaan, siapakah yang tak ada permulaan, tak ada pengakhiran? Pencipta. Ciptaan semua lahir akan mati. Tak ada satu pun yang ada nyawa di dunia ini. Okey? kekal hidup selama-lamanya tak ada. Semua ada permulaan akan mempunyai pengakhiran. Maka saya sudah boleh bezakan yang kedua. Yang ketiga. Masa, ruang dan jisim. Antara pencipta dan ciptaan, mana satukah yang terikat kepada masa, ruang dan jisim? Atau jatuh dalam masa, ruang dan jisim? Ciptaan. Ya, ciptaan. Pencipta, dia, tak, dia, dia yang mencipta masa, ruang dan jisim. Dia tak terikat kepada masa ruang dan jisim. Yang keempat bergantung. Ha -ha. Bergantung maksudnya uh, memerlukan sesuatu uh, bergantung kepada sesuatu untuk hidup. Pencipta bergantung tak kepada matahari, udara, makan minum. Tidak. Ciptaan semua bergantung. Las, rehat dan tidur. So kita tahu pencipta tidak rehat, tidak penat, tidak tidur, ciptaan rehat, penat, tidur. Now, saya bila saya lihat ayat ini, saya bisa bezakan dah ciri-ciri pencipta kekal selama-lamanya. Tiada permulaan, pengakhiran, tidak terikat kepada masa, ruang dan jisim, tidak bergantung, tidak rehat dan tidur. Dan saya tanya diri saya, Brother Lim, dalam dunia ni kan ada macam-macam Tuhan, banyak Tuhan orang sembah. Boleh bagi satu nama tak? Satu Tuhan yang orang sembah yang ada lima ciri-ciri ini. Selain daripada Allah. Jangan sebut Allah dulu. Dan bila saya fikir, saya kaji, jawapan saya adalah tak ada. Semua Tuhan yang orang sembah secara umum, semua tak ikat ke, semua tak ada lima ciri-ciri ini. So, saya punya jawapan, tak ada. Bila saya lafaz tak ada, maksudnya apa? saya telah saya telah melafaz la ilaha. Saya telah menolak semua tuhan dalam dunia ini yang orang sembah. Tak ada satu pun mempunyai ciri-ciri ketuhanan. La ilaha. Dan kalau Tuhan cipta kita, dia akan program tak kita untuk kenal dia. Macam Doni Tan contohnya. Kalau Doni dengan isteri, isteri lahirkan anak, kita akan ajar tak anak panggil Doni bapa, panggil isteri ibu. Mesti yeah. begitu. So Tuhan cipta kita, dia akan program tak fitrah kita untuk kenal dia? Mm -hmm. Pasti pasti akan begitu. So, tadi kita bincang pencipta ciptaan, itulah fitrah. Dan ada tak mana-mana kitab di dunia menceritakan lima ciri-ciri ini hanya pada Tuhan? Kamu tak akan jumpa melainkan ayat Quran. Surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 255. Last satu point saja, last. Sebelum saya berhenti. <laughs> Lama panjang. Tengok kan, ya, pencipta ciptaan. Kalau kita tengok pencipta ciptaan. Kalau kita letak perkataan tengah-tengah di sini, iaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So, saya nak tanya, Nabi Muhammad SAW kekal ke tak kekal? Tak kekal. Tak kekal, ciptaan. Nabi Muhammad SAW ada permulaan pengakhiran tak? ada. Lahir ya. 570, wafat 632. Ciptaan. Ya. Nabi Muhammad SAW terikat tak kepada masa ruang dan jisim? Terikat. Terikat. Ciptaan. Nabi Muhammad SAW bergantung tak? Udara, matahari, makan, minum. Bergantung. Bergantung. Ciptaan. Nabi Muhammad SAW rehat dan tidur tak? Rehat. Rehat. Ciptaan. Maka Nabi Muhammad SAW tak ada ciri-ciri ketuhanan. Hmm. Now, kita boleh letak Buddha. Letak Krishna letak Jesus, letak siapa saja dalam alam ini, semuanya akan masuk dalam kategori ciptaan. Maka saya tanya diri saya, Brother Lim, kamu nak sembah pencipta ke ciptaan? Saya nak sembah pencipta. You nak sembah ciptaan tak? Enggak, saya tak nak sembah ciptaan. Itu maksud la ilaha illallah. Saya tertarik kepada Islam kerana ayat ini. Wallahu alam brother. Masya Allah. Masya Allah, Brother, you just speak 25 minutes, baru cakap 25 minit. Oh, no problem. You nak saya cakap apa lagi? You tanya saya, saya jawab. Boleh, saya saya yeah. saya, saya takut cakap terlalu panjang ya. Yeah. Sebenarnya kami tunggu Brother Lim cakap 2 jam loh. Oh, boleh. Tiada masalah. <laughs> yang kedua. Perkara yang kedua yang menarik saya adalah Al-Quran. Keaslian Al-Quran. Okey. Yang kedua. Begini. Bagi saya Al-Quran ini sebelum kita beriman, kita kena buktikan dulu Al-Quran tu benar-benar asli daripada Allah. Saya bagi ringkasan dulu dan sekiranya uh, perlukan saya menerangkan secara panjang lebar, boleh minta. Dan nah, saya bagi contoh ya, saya buat perbandingan ya. Kalau kita letak kitab-kitab di dunia, Quran Bible, Tripitaka, kitab Hindu, Bahai. Semua kita letak kitab-kitab semua dekat situ. Kita banding. Macam mana banding? Yang pertama, untuk mana-mana satu kitab yang nak dakwa daripada pengasas itu, kitab itu mesti dikarang semasa pengasas itu hidup. Ya. Yeah. Kalau kita tengok Quran, dikarang tak semasa Nabi Muhammad SAW hidup? di karang. Di tak oleh nabi? Di Okey. Mari kita oh, cek, tengok kitab-kitab lain. Contohnya dalam Bible, kitab Bible. Kitab Bible dikarang tak semasa Nabi Isa alaihi salam hidup? Tak. Tidak. So, sorry ya. Kitab-kitab lain, kitab-kitab lain semuanya tidak ada ciri-ciri ini. Itu yang pertama. Okay. Yang kedua, untuk kitab nak dakwa daripada Tuhan, syarat pertama dia mesti ada kitab yang original yang asli. Original. Bukan ori Cina tau. Ori daripada negeri Cina tu bukan. Original. <laughs> so dalam Islam, kita ada tak Quran yang original? Kita ada. Okay? Yang teks bahasa Arab tu, itu yang original. Sekarang kita tengok kitab-kitab agama lain. Bible ada tak Bible original? Tak ada. Translation. Dia ya, tak ada. Ya, translation. Tak ada original. So, kita-kita agama lain, kita agama Buddha, tahu tak kita agama Buddha dikarang karang 500 tahun kemudian. Hmm. Bukan zaman uh, Siddhartha Gautama Buddha. Hmm. Maka mereka tak ada original. So, kita boleh pangkah semua. Yang ketiga, ha ini penting. Bahasa kitab tu mesti hidup. Hmm. The language of that scripture must survive. It must be a spoken language. Bahasa tu mesti bahasa yang orang bertutur, orang belajar, orang menulis, orang menghafal, orang berdebat dan sebagainya. Sampai bahasa sekarang tu, ya, kata dia. Ya, yeah. lah. Bahasa masyarakat. tu kan hidup tak? Hidup. Hidup. Satu dunia kita pergi orang cakap bahasa Arab, orang tulis bahasa Arab di universiti mengajar bahasa Arab dan sebagainya. Dan bayangkan kalau kitab agama tu bahasa dia. Sudah bahasa yang dipanggil sama ada bahasa sudah mati ataupun bahasa yang dalam perjalanan nak mati faham tak maksudnya perjalanan nak mati bahasa tu mula orang mula tak membaca tu ta, bahasa tu orang tidak bercakap tidak menulis dan sebagainya okay majoriti kitab bahasa telah mati atau dalam perjalanan nak mati apa gunanya kalau bahasa tu sudah nak mati sekiranya saya boleh tunjukkan dia kitab agama dia yang original. Kitab agama yang original. Contoh kalau saya boleh tunjukkan Bible yang original, the Old Testament dalam bahasa ancient Hebrew dan ancient Aramaic contohnya. Tak guna kenapa? Majoriti masyarakat mereka ni tak tahu bahasa Hebrew. Melainkan orang-orang di Israel But, tapi Israel tu Hebrew modern itu ancient Hebrew tapi satu dunia secara umumnya mereka tak bisa untuk memahami bercakap menulis dalam bahasa Hebrew itu secara umum secara umum eh bukan keseluruhan dan majoriti kitab, kitab agama dunia contohnya Tripitaka okay, dalam bahasa Pali bahasa tu orang tak berapa cakap lagi di dunia hanya hanya tinggal sedikit orang yang tahu boleh membaca tetapi tak berapa faham maksudnya berarti kitab bahasa tu mesti bahasa mesti hidup. Barulah kita boleh memahami message itu, barulah kita boleh buat interpretasi terhadap teks itu. Tanpa mengenali bahasa, tak mungkin kita, kita boleh faham ajaran original. Sebab itulah dalam Bible, sampai hari ini, sudah 2,000 tahun lebih, masih berdebat, adakah Jesus Christ panggil Tuhan Bapa sebagai Bapa, Tuhan Bapa, They are still debating today. Kenapa? Sebab you tidak ada teks original untuk confirm apa yang dia panggil sebenarnya. Yang ke berapa? Yang kelima. Kitab daripada Tuhan, syaratnya dia mesti sesuai sepanjang zaman. Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW 1400 tahun yang lalu, sama tak? So, practical tak? Zaman Nabi, ajarannya diamalkan. Sekarang ajaran tu boleh diamalkan tak hari ini? Boleh. Very practical sampai hari kiamat. Hmm. Tapi majoriti ajaran agama sekadar ibadah saja bukan ajaran sebagai panduan bimbingan... kehidupan lagi. Yang seterusnya Untuk kitab yang dakwa daripada Tuhan, dia mesti bagi panduan bimbingan yang sempurna. Contoh dalam Islam isu mu'amalat. Isu mu'amalat. Mu'amalat maksudnya segala urusan seharian. Okey. Yang tanpa, yang tidak melibatkan akidah dan ibadah, semua masuk kategori mu'amalat. Dalam agama Islam, kalau kita baca surah tu Bakara, surah kedua, ayat 29, keempat mazhab ini akan gunakan ayat ini untuk menceritakan tentang mu'amalat ini. Isu mu'amalat. Semua mula dengan halal. Maksud saya, urusan seharian diterangkan secara detail menyeluruh dalam agama Islam. Dalam Quran diterangkan. Islam ajar kita kalau kita pergi ke tandas, Islam ajar untuk membersihkan diri sebelum kita keluar. Islam ajar kita bila kita nak makan, makanlah dengan tangan kanan. Islam ajar kita bila bercakap dengan ibu, cakap dengan mak kita cakap dengan cakap dengan cara yang elok jangan asyik-asyik eh, suruh saya beli suruhlah donitan beli tak, <tak boleh ya. pun begitu Islam ajar kita bila dalam peperangan kita ada adab kita ada garis panduan untuk kita nak berperang kita tak boleh merobohkan bangunan tempat-tempat uh, ibadah agama lain kita tak boleh menyerang orang tua yang tak terlibat dalam peperangan. Kita tak boleh menyerang wanita yang tak terlibat dalam peperangan, kanak-kanak dan sebagainya. Kita tak boleh tebangkan pokok tanpa sebab. Maksudnya, Islam give guidance dalam isu muamalat secara detail. Tak ada masa saya nak bagi semua contoh. Dan yang paling penting sekali adalah akidah. Majoriti agama mengajar penganutnya sembah Tuhan buat baik. Tetapi Islam sikit beza. Islam kita kena pergi satu langkah sebelum itu. Iaitu sebelum kita sembah Tuhan buat baik, Islam ajar kita bezakan dulu siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Kalau Donita nak nak kahwin, nak nikah, kena tahu bezakan lelaki dan wanita dulu. Kalau tak bisa bezakan, tak boleh kahwin. Betul? Emas ya. tulin, emas palsu. So dalam Islam ajar kita bezakan dulu. Dan bila kita bisa bezakan, barulah kita mengabdikan diri kita sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita tak akan sembah ciptaannya, kita akan sembah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya la ilaha illallah. So inilah satu salah satu daripada poin yang saya tertarik kepada agama Islam sebab akidahnya. Yang kedua, keaslian Al-Qurannya. Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW um, uh, sahabat Donitan perlu tak saya hujah lagi? Ataupun you tanya, kita dialog lah. You tanya, saya jawab lah. Kalau saya ya. cakap lagi mungkin takut pendengar-pendengar uh, pun bosan nak dengar kata-kata saya. Belum, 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 brother. Belum satu jam, brother Lim. <laughs> oh. <laughs> Boleh lagi? No problem. Uh, uh, nanti uh, brother Lim sudah mempersilahkan saya tanya. Saya sudah siapkan banyak pertanyaan, brother Lim. Okey, cantik. Ya. Okey, begini. Keaslian Al-Quran. Untuk membuktikan Al-Quran kalam Allah, untuk membuktikan Al-Quran kalam Allah, dia ada lima peringkat. Tapi lima peringkat ni perlukan dua hingga tiga jam sekurang-kurangnya. Apa yang saya akan buat, saya bagi ringkasan. Saya hanya mampu bincang satu atau dua bahagian saja. Contoh. Jadi Al-Quran, dia bukan satu kitab yang jatuh daripada langit. Al-Quran adalah satu kitab. Kitab Al-Quran adalah wahyu yang terakhir yang diturunkan kepada Rasul yang terakhir. Iaitu Nabi Muhammad SAW. Dan Quran diturunkan bukan jatuh daripada langit. Tetapi turun berperingkat-peringkat. Al-Quran yang diturunkan melalui Jibril salam. Mula-mula melalui Jibril salam. Dalam bahasa apa? Bahasa Arab. Logat apa? Logat Quraish. Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tahun berapa ke tahun berapa? Ha. Pada tahun berapa ke tahun berapa? 610 hingga 632. Lebih kurang 22 tahun lebih atau 23 tahun. Dan Al-Quran ini bila diturunkan kepada Nabi, kadang-kadang satu ayat yang pendek, kadang-kadang satu surah yang panjang. Tetapi kadang-kadang sehingga sebulan tanpa wahyu. Berarti Wahyu tu bukan diturunkan setiap masa. Bukan diturunkan setiap masa. Dan Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW dalam logat Quraish. Tadi kita sebut. Dan semasa Nabi Muhammad SAW, semasa kehidupan Nabi Muhammad SAW, Islam berkembang pesat. Pergi ke banyak kawasan, banyak tempat, Islam berkembang. Maka dalam Sahih Bukhari jilid nombor 6 hadis 513 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah membenarkan para sahabat membaca Quran dalam tujuh logat. Dan secara dan macam mana kita nak bezakan bahasa Quran dengan bahasa hadis? Kalau saya baca Quran dan hadis saya campur sekali, bisa tak kita nak bezakan? Ha, huh. Hanya mereka yang tahu bahasa Arab, mahir dalam bahasa Arab, bisa bezakan. Sebab bahasa Quran dengan bahasa hadis sangat berbeza. Hadis adalah bahasa pertuturan seharian. Macam bahasa saya. Tetapi bahasa Quran, bahasa yang sangat tinggi. Macam bahasa yang dicakap di dalam istana. Ha, dalam sultan. Di, di istana sultan, mereka gunakan bahasa yang sangat-sangat tinggi. Macam so, orang ya. yang tahu bahasa Malaysia bila dengar bahasa yang Brother Lim cakap ni, ah itu bahasa biasa aja. Tapi bila dengar bahasa yang dikatakan dikata, yang dikata di, di, di istana, dia tahu ini bahasa yang sangat tinggi. Macam itulah kita boleh bezakan. bahasa Quran dengan bahasa Hadis. Dan Al Quran dipelihara dalam berapa bentuk? Dua bentuk: hafazan dengan penulisan. Al-Quran mula-mula diturunkan bila Jibril alaihissalam sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Quran disampaikan kepada Nabi. Mula-mula Nabi menghafalnya. Kemudian Nabi akan pergi cari sahabat. Ajar para sahabat. Okay? Dan suruh mereka menghafalnya juga. Dan Nabi juga perintahkan mereka. Berlatihlah apa yang kamu hafal. Dalam solat fardu dan juga dalam solat terawih. Biasanya lah bila kita solat fardu, macam mana mereka berlatih? Mereka akan lantik seorang imam. Ha, di Indonesia, bila kita lantik imam, cari imam yang handsome ke, cari imam yang pandai membaca. Yang pandai membaca. Ah, ha, pandai membaca. Sebab itulah saya tak dapat jadi imam. Selalunya jadi makmum saja. Sebab tak pandai membaca. ya. Ha, ha. so, dan imam bila baca, bila kita solat fardu atau solat terawih, pernah berlaku tak imam terlupa? imam tersalah baca. Ada berlaku kan? Makmum boleh betulkan tak? Betul, boleh. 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 Ha, sebab itulah dengan cara macam inilah mereka berlatih apa yang mereka hafal. Hmm. Pendekkan cerita. Bila mereka latih, mereka hafal. Zaman Nabi Muhammad SAW mempunyai um, apa, apa nama orang yang menghafal keseluruhan Quran dulu. Kalau kita lihat zaman Nabi Muhammad SAW, boleh tak bagi nama sedikit siapa yang menghafal keseluruhan Quran? Zahid bin Zahid. Zahid bin Zahid, Ubay bin Ka'af, Muah bin Jabal, Abu Zahid. Ini di kalangan sahabat yang menghafal keseluruhan Quran. Ada ramai lagi, ini sebahagian di kalangan mereka. Dan orang yang menghafal keseluruhan Quran, kita panggil dia Hafiz. Hafiza. Saya tak tahu di Indonesia panggil apa ya. Sama ke? Sama, sama brother. Sama. Ah, sama. Okey. Dan Zaman Nabi ada ribu sahabat yang menghafal keseluruhan Quran. Dan dia mempunyai ratus ribu sahabat yang menghafal sebahagian Al-Quran. Hari ini kita mempunyai ratus ribu orang Islam di seluruh dunia menghafal keseluruhan Quran. Dan pada masa yang sama kita mempunyai 1.9 bilion orang Islam di dunia menghafal sebahagian Al-Quran pendekkan cerita keseluruhan Quran telah dihafal oleh sahabat. Nah itu peringkat pertama, hafazan. Semasa Nabi hidup mereka telah hafal. Yang kedua, selain daripada mereka hafal, bila Nabi sampaikan kepada para sahabat, selain daripada sahabat menghafalnya, ada di kalangan sahabat yang akan mencatat, menulis apa yang Nabi sampaikan. Dan Nabi Muhammad SAW juga juga melantik di kalangan sahabat ni ada melantik di kalangan sahabat sebagai tukang penulis wahyu. Scribe. Dalam bahasa Inggeris panggil scribe. Okey. Boleh bagi nama tak? Antara mereka. Siapa di antara mereka dilantik sebagai tukang penulis wahyu? Ada idea? Zaid. Zaid bin Thabit, Ubay bin Ka'af, Muawiyah bin Abu Sufyan, Khalid bin Walid, Zubair bin Awam dan sebagainya. So ini di kalangan sahabat yang dilantik sebagai tukang penulis wahyu. Persoalannya, di manakah mereka tulis Wahyu itu, Ha. tulang. Ha, mereka tulis main, kulit binatang, tulang kulit binatang, bin. ha, kulit pokok, daun kurma dan sebagainya. Dalam bahasa Arab kita panggil apa tu? Itu dipanggil Suhub. suhuf. Ya, dipanggil suhuf. Nah, keseluruhan persoalan sekarang, macam mana kita boleh memastikan apa yang ditulis, dicatat oleh tukang penulis Wahyu tidak berlaku kesalahan? Sebab manusia tulis sesuatu, kebiasaannya akan berlaku kesalahan, betul? So macam mana kita boleh pastikan apa yang ditulis oleh tukang penulis wahyu yang tidak berlaku kesalahan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan minta setiap tukang penulis wahyu mengulangi apa yang mereka tulis. Baca di depan Nabi. Nabi akan cek. Kalau apa-apa kesalahan, tersalah tulis, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan betulkan pada masa itu juga. Pastikan mereka betulkan pada masa itu juga. Berarti bukan saja satu sahabat yang yang Nabi suruh baca balik. Ada beberapa para sahabat. Berarti setiap tukang penulis wahyu telah mengulangi, telah dicek di depan Nabi beberapa kali. Dalam erti kata lain, apa yang dicatat oleh tukang penulis wahyu, ditulis oleh tukang penulis wahyu, tak mungkin boleh berlaku kesalahan. Dan sampai ke Ramadan yang terakhir. Sebelum Nabi Muhammad SAW wafat. Ramadhan Ramadan yang terakhir. Nabi didatangi oleh, oleh uh, Jibril AS dan juga sembilan para sahabat. Sembilan sahabat. Ini dilaporkan dalam Sahih Bukhari, jilid nombor 6, hadis 519. Yang hadis-hadis yang saya bagi tadi, semuanya hadis mutawatir. Bukan hadis ahad untuk untuk menerangkan tentang keaslian Al-Quran, saya menggunakan hadis mutawatir. Dan Nabi mengulangi, Nabi membaca keseluruhan Quran di depan malaikat Jibril AS dan juga sembilan para sahabat. Bukan sekali, malahan dua kali keseluruhan Quran. Termasuklah susunan Al-Quran itu juga disusun oleh Nabi Muhammad SAW. Surah mana satu yang pertama, kedua dan seterusnya dan kedua-dua ini dilaporkan oleh Sahih Bukhari jilid nombor 6 hadis 518 dan juga 520. So pendekkan cerita. Al-Quran telah disampaikan oleh sampai kepada Nabi dan oleh Jibril alaihisalam, Nabi menghafalnya, ajar para sahabat, sahabat menghafalnya, sahabat diajar untuk berlatih dan juga mereka menulis. Dan tiap-tiap tahun Nabi akan buat latihan bersama dengan Jibril alaihisalam. Dan persoalannya, selepas Nabi wafat, siapa jadi khalifah yang pertama? Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Zaman Sayyidina Abu Bakar semasa dia jadi khalifah, berlaku satu peperangan yang telah mengorbankan lebih daripada 70 hafiz. Hafiz ya. Ya. Mati syahid peperangan. Apa nama peperangan itu? Ah ha. Peperangan Yamamah. Dan datangnya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu menasihati Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu minta dia apa kata kita bukukan Quran sebab dia takut Quran hilang sebab lagi lagi peperangan tu telah mengorbankan ramai hafiz. Mula-mula Sayyidina Abu Bakar enggan nak buat begitu sebab Nabi tak buat. Tapi bila lihat keadaan lagi lama lagi rumit maka dia setujulah nak bukukan Al-Quran itu. Tetapi menghadapi satu cabaran yang sangat besar. Siapalah yang nak uruskan perkara itu? Nak bukukan Quran itu? Siapa nak jadi ketua tu? Rombongan. Zahid. Ya. Kenapa dia lantik Zahid Ibn Thabit? Radiyallahu anhu. Sebab dia adalah sahabat yang paling dihormati oleh majoriti sahabat. Dan dia juga hafiz. Dan dia juga tukang penulis wahyu. Hmm. Dan macam mana caranya mereka mengumpulkan Quran itu? supaya jadi mushaf caranya ringkaskan Zahid bin Thabit dengan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu mereka duduk dalam Masjid Nabawi Bilal akan pergi ke kampung pedalaman pergi ke pasar pergi ke uh, kampung dan sebagainya untuk bagi tahu kepada sahabat-sahabat semua siapa-siapa yang ada suhuf yang ditulis di depan Nabi Muhammad SAW dicek oleh Nabi maka bawalah suhuf itu dan juga sekurang-kurangnya dua saksi bersama-sama dengan kamu pergi ke Masjid Nabawi. Dan Zahid Ibn Thabit dengan Sadina Umar Radiyallahu anhu mereka akan cek. Kalau betul tu mereka akan terima satu persatu sehinggalah keseluruhan Quran dikumpulkan. Dipanggil Musaf. Dan yang paling special sekali adalah semua sahabat yang hadir bila dihantarkan Musaf itu. Okay, bila Musaf itu dah, dah disiapkan, dah dikumpulkan, tak ada satu pun para sahabat mempetikaikan, mempersoalkan, membantah, tak puas hati. Semua sahabat kata apa? Apa yang dikumpulkan adalah apa yang mereka hafal, apa yang mereka tulis, apa yang Nabi ajar. Maka mulalah mushaf yang pertama zaman Sadina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dan kemudian uh, nak nak lagi ke? panjang lagi saya boleh cerita takut takut membosankan. <laughs> Harus sampai uh, masa Khalifah Uthman, bro, brother Lim. Okey, sambung. Alright. Sampai Now, situ aja. Semasa Saidina Abu Bakar hidup, dia yang simpan mushaf itu. Bila dia meninggal dunia, Saidina Umar yang meninggal, eh yang simpan mushaf itu. Nah, dia jadi khalifah dekat 10 tahun dan kemudiannya sampainya Saidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Okey. Now, semasa Saidina Osman... Sebelum dia dilantik Hafsah yang simpan Ya Ya Dan selepas dia dilantik Zaman dia Berlaku dua peristiwa yang sangat besar Kita orang Islam tak boleh tak tahu Kenapa? Sebab orientalist Mereka mengulas buku mereka Mereka menyerang Islam Melalui sudut itu Iaitu pertama Iaitu berlakunya perselisihan Perselisihan Okay Err uh, di antara seorang Syrian dengan seorang Iraki. Dan mereka mereka berselisihan disebabkan bacaan. Dia kata, oh saya punya bacaan tu original. Kamu punya imitation. Ha. Satu kata, tak saya punya original. Kamu punya imitation. Dan mereka berselisihan di depan Huzaifah Inu Yaman. Dan Huzaifah Ibn Yaman melaporkan perkara ini kepada Osman bin Affan radiyallahu anhu. Dan Osman bin Affan dia nak pastikan perkara ini tidak berterusan, maka dia minta Zahid Ibn Thabit dengan rombongannya, okey, untuk mengulangi sekali lagi untuk mengumpulkan Quran. Okey, dan bila Quran itu dikumpulkan, Al-Quran yang dikumpulkan oleh zaman Osman bin Affan dengan Saidina Abu Bakar radiyallahu anhu sama tak ada beza walaupun setitik. Hmm. Pesuat. dan dia minta Zahid Umar jadikan enam salinan. Okey. Dan diarahkan setiap Quran dihantar ke tempat yang ramai orang Islam dan juga seorang ustaz untuk mengajar membaca Quran dalam logat Quraish. Dan disebabkan itulah hari ini kita pergi ke merata dunia. Orang Islam akan baca Quran Okey, ada berlaku tak kita gaduh perselisihan baca original tak original? Tak. Tak ada. Sebab zaman Osman bin Affan telah standardisekan bacaan itu. Dan last satu perkara. Osman bin Affan juga minta para sahabat untuk mengeluarkan suhuf mereka. Keluarkan suhuf. Untuk apa? Keluarkan suhuf dan dia bakar semua suhuf itu. Kenapa perlu bakar suhuf? Sebab suhuf itu selain daripada menulis, mereka mencatat menulis ayat Quran, kadang-kadang mereka juga tulis nota kaki di dalam suhuf itu. Di bahagian bawah, di bahagian atas dan tepi dan sebagainya. Dan kalau mereka sudah meninggal, kalau kita terjumpa suhuf itu, ah akan berlakunya kekeliruan. Dia akan kata, eh, ini suratul ikhlas, betul. Nanti dulu ada tulisan ke atas ini, Quran tak ada tulisan bawah sini Quran tak ada dia akan berlakunya kekeliruan sebab itulah Usram bin Affan bila Quran sudah dalam bentuk buku dia hapuskan semua suhuf supaya tidak berlaku kekeliruan masa depan dan perkara ini berlaku dalam agama Kristian hmm. agama Kristian kalau you baca Bible dalam bahasa English dia hmm. ada 42 suhuf yang ada nota kaki hmm. dan itulah yang menyebabkan Bible ni ada banyak versi sebab hmm. ada banyak version ha, Ada gereja kata Saya rasa kata-kata ini adalah kata-kata Tuhan Maka naikkan taraf Jadikan kata-kata Tuhan Ada yang kata saya rasa dia bukan kata-kata Tuhan Maka turunlah jadi nota kaki So naik hmm. turun, naik turun Akhirnya banyak versi Dalam Bible So Boleh sikit lagi ke? Boleh, boleh, boleh Last Musaf Zaman Osman bin Afan masih wujud tak hari ini? Masih. Masih wujud. Ha, ah, di Tashkent, Uzbekistan. T e A S H K E N T. Tashkent, Uzbekistan. Kalau kita pergi Google ya, kita tekan yeah. Musaf, okey. Musaf di Tashkent, Uzbekistan, maka kita dapat lihat video atau gambar yang mereka telah ambil. Ya. Yeah. Dan macam mana kita boleh tahu itu Musaf zaman Osman bin Affan? Kita ada teknologi dipanggil carbon dating. Ya, yeah. si 14 Ya. Yeah. Dan kalau kita bandingkan Quran itu dengan Quran yang kita baca hari ini, maksudnya Quran yang kita baca hari ini, kita keluarkan titik, kita keluarkan baris semua yang biar jadi original punya, yang ada titik baris ni untuk membantu orang bukan Arab untuk membaca Quran. Kalau kita keluarkan, kita bandingkan dengan Quran di Tashkent Uzbekistan, kesimpulannya adalah sebiji. <laughs> Dia adalah sama. Maksudnya Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW okay, Sampai apa yang kita baca hari ini adalah sama Berarti Al-Quran tidak pernah melalui pengubahsuaian Ataupun tokoh tambah nah, Ini syarat pertama So saya rasa cukuplah sedikit tentang perkongsian malam ni. Mungkin kita akan mula dengan dialog dengan sahabat saya. Silakan sahabat. Alhamdulillah, masya Allah. Informasi dari Brother Lim sungguh-sungguh luar biasa ya. Kita juga tahu ya Brother Lim di University Birmingham juga mereka menyimpan manuskrip Quran ya. Yeah. Dan sudah di tes karbon itu memang ditulis pada masa uh, Rasulullah masih hidup dan orang yang menulis pasti mengenal Rasulullah begitu ya. Iya, yeah. Lim ya. Nah, saya ingin nah, saya ingin flashback sedikit dari ceritanya Brother Lim nih. Tadi Brother Lim menceritakan tentang perjalanan Brother Lim dari apa tadi? Bodhis, Taoist, dan Confucian ya. Iya. Yeah. <laughs> saya jadi ingat dulu di dalam rumah saya juga ada Pat patung Kwan Im, patung Kwan Kong juga ada. Aha. Nah, papa saya juga dulu pernah mengikuti Confucian, uh, Brother Lim. Oh, oke. Okay. Nah, kemudian tadi Brother Lim bercerita tentang bagaimana Brother Lim mendapatkan semacam cara dakwah yang sangat-sangat baik dari pihak gereja, sehingga Brother Lim yang masih muda akhirnya bisa masuk gereja karena mereka begitu baik begitu ya sama Brother Lim ya. Bahkan yeah, yeah. walaupun sudah pecah kaca, pecah spotlight semua tidak ada masalah ya. Iya. Yeah. Tidak harus ganti ya. Iya, yeah, tak harus ganti. Tak perlu berganti. Ya. Nah, saya tadi uh, me apa mencermati cerita Brother Lim. Ternyata cerita Brother Lim ini uh, hampir sama dengan cerita saya Brother Lim. Ya saya Allah. yang menjadi wasilah juga, Masya Allah, itu adalah almarhum Syekh Didat hmm. Almarhum Syekh Didat juga adalah orang yang menjadi inspirasi untuk saya untuk belajar ulang Bible. Saya mempelajari ulang daripada Bible saya, sama seperti hmm. Brother Lim pada saat saya mendengar ceramah daripada almarhum Syekh Didat Hati saya panas, ya, Brother Lim. Ya. Hati saya panas. <laughs> panas. Hati saya betul panas jadi saya menonton video almarhum Sheikh Kamil Didat itu sambil pegang Bible, Brother Lim. Aha. Sebelum pegang Bible, saya juga take note. Saya catat apa semua apa kata almarhum Sheikh Kamil Didat. Tetapi lama-lama saya perhatikan, saya catat, saya cek kok lama-lama ini benar ya begitu ya. Iya, yeah, iya. Yeah. Akhirnya Masya Allah kita semua tahu ber beralih kepada eh uh, Syekh uh, Dr. Zakir Naik ya, yang sekarang tinggal yeah. di Malaysia ya, Brother Lim ya. Yes, tinggal di Malaysia. Ah, saya juga banyak sekali menonton video uh, daripada Dr. Zakir Naik. Kemudian juga ada ada juga uh, Ustaz Husain Y, ya, yeah. ya Brother Lim. Ya. Ada juga Ustaz Lim Joyson, ya Brother Lim, ya. Itu Ustaz Lim tu tak ada, Brother Lim saja ada. Belum Ustaz Brother lagi. Lim. Saya saya orang biasa saja, bukan Ustaz. Ha, so panggil Brother Lim saja. Alhamdulillah. <laughs> okay, jadi semuanya itu memang juga membuat saya. untuk hmm. mempelajari ulang daripada Bible saya. Kemudian ya. pada akhirnya sama seperti Brother Lim, saya mengambil kesimpulan bahwa di dalam Bible ini masih ada sisa-sisa firman Tuhan, tetapi ya. juga banyak campur tangan manusia ya, Brother Lim. Ya. ya. Dan akhirnya setelah saya bisa membuktikan mana ini ayat firman Tuhan yang asli, mana firman Tuhan yang tidak asli. Iya. Nah, akhirnya saya beralih seperti Brother Lim mempelajari Al-Quran. Masya Allah Amin. tadi Brother Lim me menceritakan mengenai ayatul kursi di dalam Al-Quran. Itu adalah sebuah ayat yang menceritakan tentang karakteristik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, Brother Lim. Ya, yes, yes, yes. Masya Allah, saya, itu memang saya amat, amat, saya amat, amat suka kepada ayat itu. Ya, sampai-sampai Brother Lim pada waktu di Speakers Corner London juga membawakan ayat itu ya, Brother Lim ya. Iya, yeah, iya. Yeah. Saya pun masih ingat apa yang Brother Lim cakap dengan orang <laughs> Barat yeah, yeah. itu ya, masya Allah. Yeah. Nah, saya juga akhirnya mempelajari Al-Quran, tetapi mungkin uh, saya lebih lari ke masalah sains, uh, Brother Lim. Oke. Okay. Nah, jadi saya beranggapan tidak mungkin. Al-Qur'an ini sebuah buku karangan seorang manusia yang mana ditulis 1400 tahun yang lalu kemudian hmm. terbuktinya pada zaman sekarang begitu ya. Hmm. Yeah, nah, yeah. kita sudah bisa mengetahui mengenai gunung, mengenai besi, mengenai embriologi, yeah. mengenai macam-macam astronomi ya. Yeah. Semuanya sudah ditulis di dalam Al-Qur'an mungkin pada waktu Nabi Muhammad SAW Membacakan kepada sahabat-sahabatnya mungkin sahabatnya juga tidak paham ya, Brother Lim ya. Ya, ya. Pada saat Se itu ya. Sebenarnya ayat Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, okay, ya. ayat yang sama hmm. mereka akan faham dalam keadaan mereka pada masa itu. Dan hmm. bila ubah ke masa kita akan baca ayat yang sama kita bisa faham dalam keadaan konteks kita pada masa itu. Hmm. Dan majoriti ayat-ayat Quran yang dibuktikan secara saintifik majoriti ya. hanya ya, dibuktikan dua ya. 200 tahun yang lalu. Ya, ya. Maksimum ya. maksimum 200 tahun yang lalu ya, berarti. Iya, iya. Nah, akhirnya dengan melihat bahwa kenyataan bahwa di dalam Al-Qur'an banyak sekali ayat-ayat yang berhubungan dengan sains kemudian terbukti pada zaman sekarang yang mana tidak mungkin ayat-ayat dalam Al-Qur'an itu dikarang oleh seorang nabi yang tidak bisa baca tulis, yang tidak punya mikroskop, yang tidak punya teleskop Ya, yeah. betul ya. Iya, <laughs> yeah, iya. Yeah. Yang Bisa menulis sesuatu ya? Yeah. Yeah. Yang Bisa menulis menarik, menarik yang saya. Persen, gitu ya. Yeah, yeah. Nah, itu yang yang akhirnya membuat saya menyerah kepada Al-Qur'an, Brother Lim. Masya nah, Allah. Jadi sama. cerita kita sebenarnya ini sama, Brother Lim. Banyak persamaannya. Yeah. ya Ya, cuman ya saya saya melakukan hmm. lebih banyak riset ke dalam Bible. Karena pada waktu itu saya mempunyai uh, semacam kayak, uh, apa namanya ya, mission begitu ya, Brother Lim. Niat lah, niat, mission. Uh, untuk bercerita kepada keluarga besar saya yang masih yeah. Christian, yeah. bahwa yeah. ini uh, kesalahan yang ada di dalam Bible. Mm -hmm. Makanya saya membuat buku, insya Allah nanti akan terbit, uh, 275 Contradiction in the Bible, Brother Lim. Oke, okay. Masya Allah. Nah, tetapi Excellent. saya juga... Ya, saya juga tidak mau sembarangan mencari kontradiksi, saya tidak mau. Saya mencari jawaban-jawaban dari pihak kekristenan Brother Lim. Ya. Yeah. Artinya saya kita harus berlaku fair ya. Kalau memang yeah. ini ada sesuatu yang bisa dijawab dengan conversion, misalnya hmm. numbers ya. Numbers dijawab dengan conversion itu masuk akal, make sense. Saya drop itu contradiction. Tetapi kalau ada kontradiksi yang disebabkan dikarenakan kesalahan scriber atau penyalin atau kesalahan tulis atau memang ada kesalahan yang disengaja oleh penyalin, nah itu yang saya masukkan dalam contradiction, Bradley Lim. Mm -hmm. Yang tidak bisa dijawab lagi atau mereka jawab betul itu kesalahan scriber. gitu. Nah, yeah. Artinya wow. bagaimana kita membuktikan ini adalah bukan firman Tuhan? Karena ini adalah campur tangan manusia, begitu ya, Brother Lim? Iya, iya. Yeah, yeah. Insya Allah, mohon doanya nanti, Brother Lim, nanti bukunya kita sedang review. Dan insya Allah, nanti kalau sudah selesai, saya akan kirim ke Brother Lim. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Saya saya sendiri ada tulis dekat lap, uh, tujuh buku sebenarnya. Masya uh, ter, Allah. Uh, adalah sikit-sikit buku-buku -sikit, uh, perbandingan agama dan sebagainya. Iya, yeah, iya, yeah, iya. Yeah. Nanti boleh kirim ya, Brother Lim? Uh, saya akan bawa ke Indonesia. Masya Allah. Saya, saya terbang ini. ke Indonesia, saya akan give by hand, insya Allah. Masya Allah, masya Allah. Insya Allah, Brother Lim. Nah, <laughs> sekarang mungkin kita waktunya question and answer ya, Brother Lim. Ya. Boleh, boleh ya. bisa, bisa. Silakan, kita silakan. Kita mundur sedikit kepada cerita Brother Lim tadi ya, pada saat, momen ya, turning point-nya. Turning point dari Brother Lim, dari seorang Christian... Kemudian revert to Islam. Kemudian pada saat uh, Brother mempelajari Quran, uh, pertanyaan saya begini, bagaimana Brother bisa meninggalkan Tuhan yang kelihatan, ya, yang visible, dengan percaya dengan Tuhan yang tidak bisa terlihat begitu, Brother Lim? Oke. Okay. Mengapa percaya dengan Tuhan yang tidak terlihat, Brother Lim? Uh, terima kasih. Uh... Sebab itulah bila kita belajar perbandingan agama, dia banyak membantu. Sebab yang buat saya, kan saya sebelum ni Kristian, saya memang sayang kepada Jesus. Hmm. I love Jesus. Saya nak ikut Jesus. Tetapi apa yang diajar oleh gereja kepada saya, amat bercanggah dengan ajaran Nabi Isa AS atau Jesus Christ dalam Bible. Saya bagi contoh. Kenapa saya pergi percaya sesuatu yang tak boleh dilihat? Hmm. Sebab dalam Bible, Jesus Christ kata In the Gospel of John, chapter number 1, verse number 18 Dia kata, no man have seen God at any time yes. Tak ada manusia boleh lihat Tuhan pada bila-bila masa In hmm. the Gospel of John, chapter number 4, verse number 24 Jesus Christ kata, God is spirit hmm. God is spirit Those who worship Him must worship Him in spirit and in truth hmm. John, chapter number 5, verse number 37 Sekali lagi, Jesus Christ kata You are neither hear God's voice No see his form tak yes. mungkin kita dapat lihatnya, yeah. okay? So bila saya baca ayat Quran, dua banyak ayat Quran, contoh Quran sebut walam yaku lahu kufuan ahad. Ayat ini bagi saya ayat ini sangat sangat penting. Sebab apa? Tiada apa-apa menyerupai Allah. Hmm. Apa yang kita boleh lihat dengan mata kasar kita itu bukan Tuhan, itu bukan Allah termasuk bila kita pejam mata apa gambaran apa image yang datang kepada otak kita itu hmm. bukan Allah sebab hmm. tiada apa-apa menyerupai Allah kita tak boleh imagine so itulah bila saya bila saya buat kajian macam uh, a kata kenapa pergi percaya sesuatu yang tak sesuatu yang tidak boleh dilihat kenapa uh, sesuatu yang boleh dilihat kita tak percaya kita pergi percaya kepada sesuatu yang tak boleh dilihat itu ya. ajaran Nabi Isa AS. Itu ajaran Nabi Muhammad SAW. Itu ajaran semua Nabi. Masya Allah. Semua ya. Nabi. So, itu sebabnya saya saya terima, saya um, sembah Tuhan, iaitu Allah Subhanahu SWT yang tak boleh dilihat. Ya. Ya. Justru kita harus percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak terlihat, Yeah. Tetapi kita harus percaya kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak terlihat itu dengan melihat karyanya yang terlihat begitu ya. Iya. Mm -mm. yeah. Dengan Lihat. alam semesta ini ya, yeah. dengan alam semesta ini kita bisa melihat kebesaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Iya, yeah, betul. Gitu ya. yes. Nah, tadi saya ingat uh, Brother Lim menyebut-nyebut Genesis, Genesis, Genesis ya. Brother Lim tak ingatkah Genesis 821? 821. Cuba baca Tuhan, lah. Tuhan berfirman di dalam hatinya gitu. Aha. Nah, macam mana orang yang menulis Bible itu tahu bahawa Tuhan berfirman dalam hati begitu? <laughs> Tapi bagi saya, uh, bagi bagi saya, um, saya lebih suka kalau saya bincang dengan kawan Kristian. Hmm. Saya lebih suka bincang tentang mengenali Tuhan. Hmm, yeah. Sebab itulah yang akan ubah mereka kepada tak syirik kepada tauhid yeah. kepada trinity kepada tauhid dan uh, bila saya bincang mereka tentang pencipta ciptaan tadi bila saya tanya kalau kalau masih ingat lagi uh, seminggu dua minggu yang lalu saya berdialog dengan seorang kristian di Indonesia i mean mm -hmm. dia dari Indonesia um dekat dua jam perbincangan dengan dia bila saya tanya dia tentang pencipta ciptaan tu dia dapat jawab dengan tepat hmm. Dia kata pencipta mesti kekal selama-lamanya Tiada permulaan, pengakhiran Tidak terikat kepada masa ruang dan jisim Tidak bergantung, tidak rehat dan tidur hmm. Tetapi sampai nak akhir perbincangan Dia kata Jesus Christ ada ciri-ciri ini hmm. Maka saya, saya cakap dengan dia Boleh tak tunjukkan saya dia ada ciri-ciri kekal Contohnya tapi dia pergi kat, dia mula kata, oh John chapter 14 verse 6, I am the way, the truth and the life. No man can come to the Father but by me. John 1, 1, in the beginning was the word, the word was with God, the word was God. John chapter 8 verse 58, dia kata, before Abraham was I am. Itu semualah ayat-ayat semua tu. Itu ayat-ayat hmm. yang mutasyabihat. Itu ayat-ayat yang dipanggil implicit. Dia bukan explicit. Dan kata dia ada kekal, dia tak mampu nak tunjukkan dia kekal. Saya kata, kalau kamu percaya dia Tuhan, saya tak ada masalah, saya hormat kamu tetapi kalau kamu boleh tunjukkan saya dia ada ciri-ciri ketuhanan. Ingat ya, cakap dengan Kristian, jangan minta dia tunjukkan saya Jesus Christ kata I am yeah. God or worship me. Jangan. Yes. Mereka sudah yes. biasa dengan pendekatan itu. Yeah, yeah, yeah. Ya ya ya. Saya setuju, saya setuju, Brother Lim. Maka kita minta dia tunjukkan saya dalam Bible yang mengatakan dia ada ciri-ciri ketuhanan. Hmm. Kalau tidak, macam mana kamu boleh percaya dia Tuhan? Mesti datang mesti datang kepada Bible kan? tak mungkin datang kepada manusia kan. Ah, so dia kena tunjukkan ciri-ciri itu dan percayalah kata saya, mereka tak mampu nak bagi. Betul, betul, betul. Paling jauh ke John 1030 ya. Ya. Yeah. ya. John yeah. 858 ya. Yeah. Yes. <laughs> saya <laughs> mengulas buku tu. Saya menulis buku tu tentang men men uh, mem membantah ketuhanan Jesus. Mhm. Mm ya. Yeah. Boleh, boleh, boleh. Eh uh, Brother Lim, saya tadi ingin menambahkan sedikit mengenai karakteristik daripada Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala ya, Brother Lim. Iya. Yeah. Uh, kita juga harus setuju ya bahwa di dalam Al-Qur'an disebutkan bahwa di dalam surat Al-Ikhlas satu syarat yang pasti untuk Tuhan, dia juga tidak terlahirkan ya, Brother Lim ya. Iya, yeah, iya. Yeah. Dia juga tidak terciptakan, Brother Lim ya. Iya, yeah, iya. Yeah. Dan dia juga tidak menjelma. Iya. Yeah. Dan terakhir dia juga tidak bersyarat begitu ya. Artinya hmm. tak terceritakan. Saya rasa Brother Lim juga pasti setuju dengan saya ya. Iya. Ya. Nah, kemudian kita juga harus uh, apa namanya me memperhatikan daripada yang disebut dengan agama-agama yang ada di dalam dunia ini, ada di sekitar kita. ya Kita mengetahui bahwa Islam itu artinya adalah submit ya, berserah diri kepada satu Tuhan ya. Iya. Uh, patuh, tunduk, taat dan segala macam. Kemudian, kalau kita melihat agama yang lain, Christian. Christian, ini kan adalah sebuah nama atau gelar, ya, brother Lim. Betul, gak? ya, iya, daripada gelarannya, daripada Messiah, ya. jadi Kristos, Kristos jadi Christ, ya. jadi Christian, ya, silakan, Ya, betul. Kemudian, Hindu, nama, nama tempat, ya, brother Lim, ya, iya, dia di lembah Indus, Indus, ya, lembah Indus, orang yang dulu di kawasan itu, ya. Ya, Kemudian, Buddha, Buddha itu adalah nama gelar. Gelar, daripada utama ya. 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 ya, Nah, maksud saya, ciri-ciri daripada sebuah agama yang benar-benar berasal daripada Tuhan Sang Maha Pencipta, itu pasti bukan nama tempat, bukan nama orang, bukan nama gelar gitu pasti ya, Brother Lim. Ya. Pasti adalah sebuah nama atau kata kerja yaitu submit atau berserah diri kepada Sang hmm. Pencipta begitu ya, Brother Lim. Ya. Agama Brother Lim. di sisi Allah adalah ya. Islam. ya. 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 Sama seperti begini Brother Lim ya. Saya mungkin yeah. bisa beri sedikit analogi. Brother Lim suka teh, minum teh? Teh. Iya, yeah, iya, yeah, iya. Yeah. Chinese tea? Uh, Chinese, yeah. di Indonesia teh itu hmm. teh o campur susu, dipanggil teh kan? Um, ada yang campur susu, ada yang murni hanya air dan teh, ada juga. Uh, teh saja ya. Yeah. Uh, oke. Okay. Kemudian Brother Lim suka kopi? Ya. Yeah. Cappuccino sama, sama ya. Tapi maksud saya begini, Brother Lim. Yeah. Tidak semua orang bisa minum teh, tidak semua orang bisa minum kopi kan, Brother Lim ya? Betul. Tetapi Betul. apakah semua orang bisa minum air putih, air-air mineral air. begini? Iya, yeah, bisa. Pasti semua orang bisa minum ya, Brother Lim ya. Betul. Nah, maksud saya semacam teh, semacam kopi itu adalah air yang tadinya air murni dicampur dengan sesuatu ya, Brother Lim. Betul. Nah, jika ada sesuatu yang murni, kemudian sudah ada campur tangan atau sudah ada campuran yang lain, itu kita bisa menyebut itu sudah tidak murni lagi, kan? Begitu ya, iya betul. Tapi kita memandang Islam sebagai yang masih murni, yang tidak ada campur tangan manusia, seperti yang tadi Brother Lim ceritakan, dari mulai Nabi menerima wahyu dari Malaikat Jibril alaihissalam. salam. Yeah. Dibacakan kepada para sahabat-sahabat, kemudian ditulis, dicek, dan dicek oleh Rasulullah sendiri, kemudian yeah. melalui proses kodifikasi pada zaman Abu Bakar dan juga Uthman, anhu yeah. yeah. semuanya yeah. melalui proses sehingga menjaga kemurnian daripada Al-Qur'an. Ya, Lim. Yeah, yeah. makanya sampai di sampai saat ini pun, kalau misalnya semua mushaf Quran ataupun... Mm -hmm. Hard copy atau soft copy semua yang ada di dalam seluruh dunia kita hancurkan, hapuskan. hapuskan. Berapa lama kita bisa rekonstrukt Quran, Bradley? Tidak uh, yang, tidak akan yang, terlalu lama ya? Yang penting bukan saja kitab Quran dihapuskan, semua kitab di dunia hapuskan. Ya. Dan kamu hanya akan jumpa Quran balik sebab ya. Quran dihafal. Kita ya. dalam dua hari bisa tulis keseluruhan Quran. ya Iya. Itulah maksudnya kami yang menurunkan Quran dan kami yang menjaganya ya, Iya, ya. Masya Allah ya. Jadi maksud saya, kita, Alhamdulillah kita bersyukur kita menjalankan sebuah din yang pure gitu dari Allah Subhanahu ta'ala ya. Iya, iya. Oh ya, Tapi, by the way, yang tadi kita bicarakan ya. almarhum Syekh Medidat, dia belajar dari buku ini, uh, Brother Lim. Aha. Uh -huh. Isharul Ini saya sudah terjemahan bahasa Indonesia, Brother Lim. Bisa bagi saya 10 saat? Bisa, bisa, bisa. bisa. Silakan. Tunggu sebentar, saya tunjukkan sesuatu. Siap, siap, siap. Masya Allah. Jadi, Brother Lim ini bukan kaleng-kaleng ya, berarti ya. Beliau ini juga seorang ustadz yang masya Allah ya. Nah, uh, saya tadi menunjukkan buku ini. Buku ini adalah buku Karangan daripada Syekh Muhammad rahmatullah al Kairanawi, ya. Buku ini yang dalam bahasa aslinya yang dibaca oleh almarhum Syekh Ahmedidat sehingga beliau menjadi dai yang handal dan bisa eh, apa namanya berdebat dengan semua pendeta. Ya. Sayangnya almarhum Syekh Ahmedidat nggak ketemu dengan misionaris-misionaris yang membuli beliau pada saat beliau masih kecil atau masih remaja, ya. Masya Allah. Nah, kita nanti akan menunggu uh, Brother Lim. Sudah, nah. sudah kembali. Nah, sudah kembali. Alhamdulillah. Tunjuk buku you tadi. Ah oh, ini. Saya tunjuk you buku saya. Allah. Ini original. It's wow. How... Empat jilid. Dalam bahasa apa itu, Brother Lim? Ini dalam bahasa English. Oh English, okay. Ya. Yeah. So ini empat jilid ni. Ya. adalah buku yang Syekh Ahmad tidak belajar di situ. Masya Allah ya. Kalau ini sudah Indonesian translation berarti. Oh, sudah Indonesian translation. Masya Allah. Ya ya ya. Alhamdulillah. Nah, tadi Brother Lim juga bicara mengenai uh, apa namanya konsep di dalam kekristenan. Uh, pada saat Brother Lim berpindah gitu ya atau kembali kepada Islam, ya. tentu saja Brother Lim harus meninggalkan sebuah konsep yang memang ternyata bisa dibuktikan begini, maksud saya di dalam kekristenan kan kita mengetahui bahwa Yesus adalah firman gitu ya disebut sebagai Jesus is the word gitu brother Lim ya tetapi uh, firman yang menjadi manusia Yesus ini ini kan diantara kekristenan sendiri juga masih belum final begitu brother Lim ya yeah. ya kan ada yang yeah. sebut Jesus ini Tuhan, ada yang sebut Yesus ini bukan Tuhan, ada lagi nanti yang sebut Yesus ini adalah Bapak itu sendiri yang turun ke bumi begitu. Jadi masalah Firman menjadi manusia ada masalah, ada tiga ada tiga pemahaman yang berbeda gitu ya, ada Trinitarian, hmm. ada Unitarian, ada Oneness gitu. Ya. Kemudian pada saat Firman itu menjadi buku atau Bible juga jadi masalah ya, Brother Lim. Yep. Telik, ada 73 buku, di Protestan ada 66 buku, di Ortodoks ada 78 buku, di Ethiopia ada 81 buku gitu. Yang mana yang firman Tuhan? Ya. Itu ya, sebenarnya, ya. <laughs> sebenarnya satu perkara yang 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 yang, yang unik dalam agama Kristen hmm. adalah mereka sentiasa nak buktikan Jesus itu Tuhan. Hmm. Dalam agama Islam kita tak perlu buktikan Allah tu Tuhan. Ya. Yeah. Kita tak perlu cari alasan untuk menunjukkan Allah tu Tuhan. Mm hmm Tapi yang unik, yang keunikan adalah kalau Jesus Christ tu Tuhan. Kalau persoalannya siapa yang paling mengenali Jesus? Mm. Anak muridnya. Mm. Macam Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bila Nabi wafat Siapa yang paling mengenali Nabi Muhammad SAW? Sahabat-sahabat. Ya, sahabat Sadina Abu Bakar, Sadina Umar, Radiyallahu Anhu. Betul? Ya, betul. Ya. Sekarang ni, selepas Nabi Isa alaihissalam diangkat, siapa yang paling mengenali Nabi Isa alaihissalam? Anak muridnya, ketuanya, hmm. Peter. Simon ya. Peter. Hmm. Tapi Simon Peter dalam in the book of Acts chapter number 2 verse number 22, you tahu ayat ni sangat, sangat, <laughs> you dah Mahir dalam ayat ini sebab dalam bidang ni, so yeah. dia kata, "Ye men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth." Ayat-ayat mm -hmm. itu dia tak kata anak Tuhan tau, "Son yeah. of God or God." Dia kata, "A man, approve of you among a a a a man, approve among you." Okay. God approve among you, which God did through him, mm. as you yourself also know. Pendekkan cerita. Dia menceritakan. Jesus Christ seorang manusia. Hmm. Peter kata manusia. Ya. Yeah. Kalau lah Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu dia kata Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia, di adalah nabi kita semua hmm. percaya. Ya. Yeah. Takkanlah orang kemudian lebih faham daripada Peter. Ya, yeah. betul. Wallahu alam. <laughs> ya ya ya. Jadi saya faham maksudnya brother Lee memang orang yang paling mengenal daripada nabi itu adalah sahabat yang paling dekat ya, Brother Lim. Iya, iya. Yeah, yeah. Jadi kalau sahabat ini saja bilang bahwa dia bukan Tuhan ya, bagaimana yeah. bisa menjadi Tuhan kecuali kalau itu sudah menjadi uh, dogma atau doktrin yang diberikan oleh pihak lain begitu, Brother Lim. Ya. Betul. Iya. Yeah. Nah, uh, saya ada pertanyaan juga, Brother Lim. Oke. Okay. Kalau di Malaysia itu yang kuasa untuk isu Bible itu uh, lembaganya namanya apa, Brother Lim? Ya? yang issue bible kelu yeah. keluarkan bible ya yeah. um kita tidak ada satu lembaga di Malaysia yang sebab di Malaysia you boleh keluar macam-macam bible oh okay. you, uh, kebanyakan bible adalah import uh, dia Sorry. berdasarkan gereja contoh ya kalau mm -hmm. macam contohnya kalau kamu evangelical mm -hmm. maka kamu banyak akan menggunakan king james kalau okay. kamu methodist church kamu akan gunakan uh, apa nama Gideon Bible. So mm -hmm. kalau Katolik, kamu akan beli uh, dua version Bible. So mm -hmm. dia bergantung kepada gereja tu, mazhab apa, maka mereka mm -hmm. akan import Bible itu untuk karya mereka. Mm -hmm. Ya. Yep. Okay. Uh, jadi yang sekarang terjadi, Brother Lim, yang di Malaysia yep. sekarang, Bible yang di Malaysia sekarang masih guna kata. Allah berarti ya? apa? Ya. Masih, oh, masih lagi, masih lagi di, di Sabah dan Sarawak ya. Oh, oh tidak semua area pakai ya? Uh, tidak, dia hanya dia lebih kepada Katolik yang pakai. Uh, hmm. Sebahagian Protestan dia enggan, dia tak nak pakai, enggan nak pakai. Oke, okay. oke. Okay. Ya, so dia bukan dia bukan uh, semua Kristian terima Allah. Oh, Asalnya okay. hanya satu Mazhab saja yaitu Katolik. dalam dia punya majalah mm -hmm. okay? dia punya majalah yang nak mereka nak buburkan perkataan Allah itu untuk pengikut-pengikut Katolik yang bercakap bahasa Melayu. Oh okey. Jadi untuk misioneri juga begitu ya brethren ya. Sebenarnya di Malaysia yang menyampaikan dakwah misioneri adalah Protestant. Dan mereka tak nak gunakan Allah. Hmm. Okey, so yeah, um yeah di Indonesia bisa tak Kristen gunakan Allah? Sampai sekarang masih, Brother Lim. Masih, ya? masih pakai. Donitan, okay. Masih pakai. Uh, Donitan, kamu punya pandangan boleh bisa ke tak bisa gunakan Allah non Muslim? Tidak bisa, tidak bisa. Tidak bisa. Okay. Karena kita kita Islam kita tahu ya di surat di Quran surat Toha ya ayat ayat 14 ya kalau nggak salah ya bahwa Allah itu adalah proper name Brother Lim. Iya. Yeah. Betul kan? Tetapi di dalam Bible yang ada di Indonesia ini, kira-kira ada 6.000 kali kata Allah itu dipakai di dalam Bible, di perjanjian lama ya, itu udah 6.000 kali, itu semuanya digunakan dalam arti generic name, brother Lim. Mm -mm. Bukan proper name. Yeah. Dari sekitar 6.000 uh, kata ini yang dipakai, itu ada 290 ayat yang menggunakan kata Allah tetapi proper name. Nah, jadi yeah. Bible di Indonesia menggunakan kata Allah itu tidak konsisten, Brother Lim. Yeah. Ada 290 digunakan sebagai proper name, tetapi selebihnya dari dari 6000 kali yang dipakai itu semuanya generic name. Nah, okay. saya akan katakan contoh ayat yang seperti ini bunyinya, Brother Lim. "Jangan ada Allah-Allah lain di hadapanku." Menurut Brother Lim itu Allah-Allah itu proper name atau generic name. Bukan proper name. Bukan proper name itu adalah generic yeah. name. Tetapi yeah. ada juga Bible bahasa Indonesia yang terbitan lama, mereka menggunakan akulah Allah, itulah namaku. Itu betul ya proper name ya, brand yeah. ya. Yeah. Sama seperti di Quran surat Tauha tadi ya. Tetapi yang sekarang kita tahu, yang sekarang kita pegang Bible tulisannya apa? Akulah Tuhan, huruf besar semua, all big big letters, Lim. Itulah namaku. Jadi Tuhan dengan huruf besar semua, itulah namaku, gitu. Menurut Bible yang sekarang. <laughs> Bagaimana um, menurut Lim? Tajuk ni, ta, uh, Doni, Doni yeah. saya bicara tajuk ni perlu 2-3 jam untuk tajuk ni. Ya, yeah, sebab betul. sangat luas perbincangannya. Sangat Betul. luas perbincangan. Ya. Um, saya risau, saya cakap sesuatu yang amat berbeza dengan uh, kefahaman orang di Indonesia. Mungkin hmm. kita, um, macam mana nak cerita? Um, tajuk ni mungkin dia perlu diperbincangkan dalam keadaan yang mungkin tajuk yang asing. Sebab, hmm. um, Ah begini saja bertelim. Saya punya ya. idea. Saya punya guru dan sahabat baik namanya Profesor Menahem Ali. Ya. Ya. Beliau adalah guru filologi ya filologi ya. ahli kebahasaan. Ya. Dan beliau pernah diundang ke Malaysia untuk berceramah di depan Perdana Menteri Mahathir Muhammad pada waktu itu. Ya. Memperbincangkan mengenai kata Allah di dalam Bible dan juga ya. Allah. Menurut ilmu filologi gitu. Mm -mm. Nah, saya ingin mengundang Brother Lim. Nanti setiap hari Kamis malam, saya ada kajian bersama Profesor Menaim Ali. Saya mau undang Brother Lim untuk join dengan kita. Menurut Brother Lim bagaimana? Ya, insya Allah. Kalau masa sesuai, insya Allah. Insya ya. Allah. Sebab ya. uh, perbincangan ini bukan yes or no. Ya. Uh, dia bukan, um, dia ada grey area. Hmm. Dia ada grey area. So, um, macam inilah, brother. Saya bagi hmm. kesimpulan saja. Ya. Yeah. Okey. Kamu kata tak boleh. Sebenarnya kamu gunakan hujah uluhiyah. Hmm. Or, ada orang kata boleh sebab mereka gunakan hujah rububiyah. Hmm. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dan yeah. kalau kamu gunakan Rabb, maka mereka bisa gunakan ayat Allah, perkataan Allah. Kalau hmm. kamu gunakan rubu, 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 uh, uluhiyah, maka mereka hmm. tak bisa gunakan Allah. Sebab kalau kamu nak gunakan Allah, kamu kena gunakan Allah mengikut sifatnya. Hmm. Sifat ketuhanannya. Maka, um, dia sangat terbuka untuk perbincangan. Saya boleh jadi orang baik, saya boleh jadi orang jahat. Maksudnya, saya boleh pilih nak mempertahankan ataupun nak di uh, ataupun mempertahankan boleh atau mempertahankan tak boleh. Tapi hmm. itu bergantung kepada hujah. Hmm. Kalau kamu gunakan pilih hujah, kamu boleh jadikan boleh. Kamu gunakan pilih hujah ini boleh jadikan tidak boleh. Ah, hmm. uh -uh. so ya yeah. so satu perbincangan yang saya rasa akan jadi sangat sangat menarik, insyaallah. Ya. Tetapi maksud saya gini, uh, brother beradilim. Yep. Kita tahu bahawa di dalam setiap bahasa itu pasti ada sebuah kaedah ya. Berarti, hmm. ya. Ada bahasa masker. Arab mempunyai kaidah sendiri. Bahasa ya. Indonesia mempunyai kaidah sendiri. Begitu Betul. juga dengan bahasa Inggris mempunyai kaidah sendiri. Betul. Kalau memang kata Allah itu adalah generic name, mengapa di terjemahan bahasa Inggris tidak ada, brother Bradilin? Mm -hmm. Betulkah? Oh, saya, saya jawab untuk mereka boleh. Ya, ya, ya silakan, silakan. Dia eh, Dia begini. Dia begini. Dalam Bible telah diterjemahkan lebih daripada 2,200 bahasa. Yeah. Nah, setiap bahasa yang mereka menterjemahkan mereka ikut uruf. Tak hmm. uruf. Maksudnya mereka ikut budaya setempat. Kalau masyarakat ya. di, di satu sebuah negara mereka faham pencipta adalah Allah nama tu, maka hmm. mereka akan terjemahkan mengikut nama tu. Menurut daerah Kara, situ. Ah, kawasan situ. Ya, uruf ya. di setempat. So bila okay. mereka masuk pasaran English speaking, hmm. orang English speaking mereka akan gunakan God capital G yeah. atau the yeah. Almighty God. Sebab hmm. bagi mereka mereka faham Tuhan dipanggil God atau Almighty hmm. God. Yeah. Tapi kalau pergi negeri Cina, mereka hmm. akan gunakan Sangti. Dia, yeah. dia mereka akan gunakan perkataan orang tempatan faham itu pencipta. Hmm. So bererti bererti itu cara mereka menterjemahkan Bible untuk kemudahan. So, hmm. tapi dari sudut kita pula, kita rasa macam mereka nak gunakan perkataan Allah sengaja nak mengelirukan orang Islam. Hmm. Misal, kadang-kadang yeah. kita guna hujah sedemikian. Yeah. Um, tapi kalau you faham kenapa mereka buat begitu dan sebahagian besar Kristian dia tak nak gunakan perkataan Allah sebab mereka hmm. menolak. Maka kita tak boleh generaliskan hujah itu, dia kena case by case. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Tapi kalau kalau kita lihat di sini uh, surah at Taubah surah ke-9 ayat 30. Ya. Yeah. Allah kata maksud Allah, ayat quran tu dia kata orang-orang Yahudi memanggil Uzair sebagai yeah. anak Allah. Ya. Yeah. Orang Kristian memanggil Isa sebagai anak Allah walaupun penafian cara yang disebut dalam Quran, tapi Allah kata tak mereka panggil Jesus anak Allah. Hmm. Dan kalau kita ingat lagi Nabi berdialog dengan perwakilan Kristian. Perwakilan Kristian datang ke Masjid Nabawi, hmm. berdialog dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata apa? Nabi kata alastum taklamuna anna rabbana. Hmm. Adakah kamu semua mengetahui? Nabi kata Tuhan kita. Nabi tak kata anna rabbakum. Nabi kata anna rabbana. Maksudnya Nabi kata Tuhan kita. Berarti Nabi maksud Nabi adalah kita orang Islam dan orang Kristian, kita sama-sama sembah Allah. Hanya bezanya, mereka syirik kepada Allah. Mereka selain dari sembah Allah, mereka sembah Nabi Isa AS dan mereka sembah roh kudus. Mm -hmm. So, itu bezanya. So, kalau kita lihat nas dalil-dalil yang ada dalam Quran atau tafsir Quran atau dalam hadis, kita akan jumpa, berarti dia sangat terbuka untuk interpretasi. It's not that simple. Macam contoh, ah. Eh? Kalau kita di Malaysia, kita kata... Oh, Kristian tak boleh gunakan Allah. Itu hak kami. Contoh ya. Hmm. No problem. Tapi kalau Kristian tanya balik... Kenapa kita punya Quran dalam bahasa English... Kita gunakan Jesus Christ? Kenapa kamu tak gunakan Isa salam? You gunakan Jesus Christ. Kamu niat jahat. Kamu sengaja nak kelirukan kita orang Kristian. Bisa tak dia cakap begitu? Bisa. So, kita boleh gunakan perkataan mereka... Dan bila mereka nak gunakan perkataan kita, pun kita tak bagi. Hmm, nampak tak? Saya, saya paham, saya paham. Iya, iya. Masalahnya begini, uh, brother Lim. Iya, iya. Sebuah, sebuah nama itu zaman do, zaman dahulu, itu mungkin ya, ya. memang paralel ya, brother Lim ya. Iya, iya, iya. masuk paralel itu mungkin contohnya seperti ini. Ada uh, Gospel Matthews atau Matthew, itu sebenarnya sama kan? Yeah. Peter dengan Petrus sama, sama. James dengan Yakobus sama, yeah. John dengan Yohanes sama, ya, yeah, gitu yeah. ya. Jadi yeah. Jesus dengan Isa pun sama. Nah, tapi dari tapi... sudut Kristen, Dari ah, sebentar, sudut Kristen, ya. ya. Sebentar, saya akan menuju kepada Tetragrammaton, Bradley. Yeah. Iya. Nah, kita tahu bahwa di dalam uh, Judaism mereka mengenal Yod Hey Vafe He. the four letters Y H W H ya yeah. yeah. tetragrammaton ya yeah. kita panggil tetragrammaton itu adalah nama yang paling suci dari nama antara tujuh nama ya brotherlin ya yeah. yeah. tetragrammaton ini diterjemahkan oleh Rabi Saadia Gaon menjadi ke bahasa Arab itu menjadi kata Allah brotherlin ya yeah. ya yeah. kemudian Kristen di Arab senda, di Arab sendiri, mereka juga mempunyai pemahaman bahwa kata Allah itu adalah proper name, bukan yeah. generic name. Saya yeah. ada dua uh, bukti ya. Yang pertama kamus. Ini adalah kamus. Ini adalah kamus al Munjid. Eh bisa lihat tak? Nah ini kamus al Munjid. Ini yang yang buat adalah Frater Louis Makluf, ya, Katolik, dia menuliskan di sini kata Allah itu adalah ismu atau nama proper name, Brother Lim. ya Nah, saya perlihatkan ya di sini ya. Nah ini mm -mm. Allah ismu al-zat al-wajib ul wujud mm -mm. Jadi Allah itu adalah sebuah nama. Kemudian juga ada uh, Bible yang dikompilasi oleh Dr. Butros dalam bahasa eh sorry, di, dalam bahasa Arab juga juga disebut Allah juga adalah sebuah proper name. Nah. Hmm. Masalahnya yang di Indonesia ini mereka menggunakan kata Allah itu bukan sebagai proper name, Brother Lim. Yeah, tapi yeah. sebagai generic name. Tetapi juga ada juga yang sebagai proper name. Jadi tidak konsisten begitu, Brother Lim. Jadi Paham. poin saya adalah sama di, di Malaysia. Malaysia Nah, kalau mau menggunakan kata Allah silakan yang konsisten sebagai proper name sesuai dengan pemahaman uh, Judaism dan juga Kristen di Arab gitu. Mm -hmm. Tapi kalau mau menggunakan sebagai uh, generic name itu sudah menyalahi kaidah bahasa Arab. Itu poin saya, brotherlin. Silakan. Iya, yeah, paham, iya. Yeah, paham. <laughs> Alhamdulillah. Ini panjang ya memang, brotherlin ya. Panjang memang panjang. Dia tidak straightforward ya, tidak straightforward. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Masya Allah. Nah, uh, saya mau melanjutkan pertanyaan yang lain. Boleh, Brother Lim ya? Boleh, silakan, silakan. Nah, ini kita sebentar lagi mau dua jam. Nanti kita <laughs> kita uh, finalkan uh, setelah dua jam ya, Brother Lim ya. Iya, yeah, iya. Yeah. Kalau uh, perkembangan atau apa namanya, banyakkah orang yang menjadi mu'alaf di Malaysia, Beratulim? Um, kita setiap tahun ada 8.000 ribu hingga 10.000 ribu orang memeluk agama Islam jadi mu'alaf. Oh. Masya Allah, itu tersebar di semua, mana, Ya, orang -orang. tersebar di semua state Malaysia. Ya, sekali lagi tersebar di semua daerah Malaysia atau hanya di Kuala Lumpur saja. Di seluruh Malaysia, seluruh Malaysia, masya Ya, Allah. pengislaman lebih kurang 8 hingga sepuluh ribu. Oke, okay. masya ya. Allah. Jadi uh, sekarang uh, apa namanya? Komposisinya bagaimana, brother Lim? Berapa persen, Kang? Uh, Komposisi apa? Presentasi daripada Kristian agama lain di Malaysia, um, Islam sekarang berapa persen ya? Uh, saya tidak ada data, tak ada data untuk mengenali berapa ramai Kristian masuk Islam. Okay. Berapa Buddhis masuk Islam, tidak ada data. Uh, tidak uh, mungkin perlu buat kajian sebelum yeah, yeah. kita boleh cerita berapa ramai dan sebagainya. Ya, yeah. ya. Yeah, yeah. Baik baik. Uh, mungkin nanti juga uh, Brother Lim boleh buka uh, sebuah website PewResearch.org. Oke. Okay. Ya yeah, PewResearch.org. Mereka okay. mempunyai sebuah full report mengenai Islam is the fastest growing religion in the world. Oh oke okay, oke. Okay. Masya allah itu reportnya sangat uh, bagus sekali dan sangat komplit ya. Mereka mau hmm. perkirakan estimat sampai tahun 2050 dan juga sampai hmm. tahun 2070. Islam okay. akan menjadi sebuah uh, agama yang melewati kekristenan jika semuanya digabungkan, Brother Lim. Katolik, okay. Protestan, Anglican, Ortodoks semua gabung. Yeah. 2070 Islam akan uh, overtake semuanya itu. A ada bagi nah, sebab tak? Ada sebab tak? Uh, satu dari fertility juga ada kemudian dua mungkin juga dari immigration juga bisa ada tetapi juga uh, memang Islam juga mengajarkan yang uh, humanity juga ada yang mengenai uh, apa namanya welfare juga ada begitu. Nanti hmm. ada data juga kira-kira estimasi yang dari Kristen masuk berapa, keluar berapa, yang Islam juga masuk berapa, keluar berapa sampai 2050. Aha. Itu full report, Brother Lim. Alhamdulillah. Tetapi kalau kita uh, lihat data, berarti lim ya. Yeah. Kalau kita pisahkan Katolik, Protestan, Anglikan, Ortodoks, misalnya yang lain juga. Iya. Yeah. Benarnya dari tahun 2000 ya, uh, 2000 yang lalu itu Islam sudah menjadi agama yang terbesar di seluruh dunia sebenarnya berarti lim. Iya. Yeah. Kalau, kalau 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 kita pecahkan mereka individual, Katolik-Katolik, yeah. yeah. maka Islam paling besar sebab Katolik only 1.1 billion. 1.1 ya. 1.2 bilion. Ya. Islam dah 1.9 bilion. Yeah. Ya. Betul-betul. Sejak tahun 2000 yang lalu, Brother Lim. ya Iya, iya. Sudah setuju, setuju. sudah cukup lama. <laughs> Baik, eh uh, Brother Lim kemudian uh, tadi kan Brother Lim setelah menceritakan dari kekristenan kemudian ke Islam. Uh, di Islam tadi Brother Lim menceritakan tentang bagaimana uh, proses daripada kodifikasi pada Quran ya, Brother Lim ya. Iya, iya, iya. Mungkin Brother Lim bisa tak jelaskan kepada kita semua. Di dalam Quran itu kan ada nama-nama surah ya, Brother Lim ya. Iya. Yeah. Nama-nama surah ini eh uh, penulisnya ini adakah satu surah penulisnya hanya satu orang, surah ini penulisnya orang lain ataukah memang semua penulis Quran itu menulis daripada random daripada ayat di dalam semua surah, kemudian order daripada verse itu diatur oleh Rasulullah sendiri begitu. Okey. Um, kilaf. Kilaf, ya, ya. Kilaf di kalangan ulama' ahli sunnah wa jama'ah. Hmm. Okey. Um, secara umumnya, mereka percaya yang uruskan, yang aturkan adalah Nabi Muhammad SAW. Tetapi ada pandangan mengatakan bahawa sebahagian tu bukan. Sebahagian hmm. tu para sahabat yang buburkan. Ya. Yeah. Mohon so, maaf, mohon maaf, Radulim. Saya ya. perlu informasi ke pemirsa. Buburkan itu artinya ditambahkan ya. Oh, okay, Oh, sorry, sorry, sorry. <laughs> <laughs> maaf, maaf. <laughs> uh, Kalau di Indonesia oh. bubur itu porridge, brother. <laughs> oke, okay, maaf, maaf. Saya ubah, saya cari perkataan lain. Ya, yeah, ya. Yeah. Yang yang menulis. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, oke, okay. boleh ya? Bisa ya? Ya, yeah, ya, yeah, ya, silakan saya. Oke. Okay. Uh, yang letak perkataan tu nama surah semua ni, am um, ada dua pandangan di dalam di kalangan ahli sunnah wa jamaah. Ulama ahli sunnah wa jamaah satu kata, satu kata Nabi Muhammad SAW yang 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 yang, yang arrange kan, yang yang aturkan, uh, satu lagi pandangan dia kata sebahagian saja Nabi yang aturkan dan sebahagian ni adalah datang kepada para sahabat. So dia ada dua pandangan di kalangan ahli sunnah wa jamaah. Maka dia tidak straight forward ini, tidak straight forward. Ya. Yeah. Ya, yeah, ya. Yeah. Kemudian uh, ada pertanyaan lagi begini, Brother Lim. Yep. Misalnya, Surat Al-Baqarah. Apakah ini ditulis oleh satu sahabat atau mungkin beberapa sahabat? Oh, oh Banyak. Uh, ada campur. Dia, dia bukan seorang yang menulis. Dia, dia begini. Dia ada banyak tukang penulis wahyu. Yeah. Oke. Okay? Dan uh, ada sahabat yang hanya tulis bahagian ini. Ada bagian tulis bahagian itu. Dia bukan uh, keseluruhan. Hmm. It's not the, the complete... Uh, one chapter after another chapter. So yeah. dia, um, macam mana nak cerita? Bila Nabi sampaikan, ada sahabat yang hanya menulis, contohnya, ada seorang sahabat, dia Kristian asalnya, memeluk Islam. Dan dia membantu menulis surah-surah Bakara, surah Ali Imran. Dan kemudiannya dia murtad. Dia kembali kepada agama Kristian. Maksudnya, tukang penulis wahyu itu, dia bukan tulis keseluruhan wahyu daripada mula hingga akhir, dia tulis hmm. sebahagian. Yang lain tulis ada yang ada yang tulis bagian ini, ada yang tulis bagian itu dan sebagainya. Itu kefahaman mm -hmm. saya lah. Ya. Tetapi artinya walaupun dalam satu surah itu yang menulis beberapa sahabat, hmm. tetapi yang me yang mengatur urutan-urutan nomornya itu kan Rasulullah sendiri kan ya? Rasulullah SAW sahih Bukhari jilid nomor 6 hadis 518 dan juga 520. Masya Allah. Oke. Okay. Ah, uh, Brother Lim, kemudian uh, apa namanya sebentar tadi saya sudah tanyakan saya mau menunjukkan ke Brother Lim nih. Nah, Brother Lim sudah pernah lihat ini belum? Tak tak nampak. Tak nampak Bisa ya. Bisa baca? Sebentar, Brother Lim. Ini tampakkah? Uh, saya hanya nampak Katolik saja. Atas tuh perkataan itu apa? Uh, kitab Suci. Oh, kitab suci Katolik. Iya, kita Aha, ini ada tulisan "tidak" untuk diperdagangkan, artinya "not for sale" Brother "lim". Oke, okay, oke. Okay. Nah, kemudian yang ini, kitab suci Katolik dengan pengantar dan catatan lengkap, artinya "with introduction and full uh, notes, footnotes, something like Footnotes, oke okay. ya. Di bawahnya dipersembahkan kepada umat Katolik Indonesia oleh Direktorat Jenderal Bimbingan Masyarakat Katolik Departemen Agama Republik Indonesia. Presented to the Catholics, uh, Indonesian Catholics by uh, Indonesian Government of Religion. Oke. Okay. Ini diterbitkan oleh uh, Arnoldus ND. Hmm. I want to show you some verse, uh, one verse. This, uh, ini ayat yang sangat populer ya, Brother Lim ya. Iya ya. Saya yakin kita semua pasti hafal 1 Yohanes 5 ayat 7 ya, Brother Lim. Iya ya. Trinity itu ya. Eh? Nah, ini dianggap sebagai bukti Trinity kan ya? Ya. Baca tak pas uh, Brother Lim. Ayat tak 7, bisa ini. nampak uh, terlalu kecil. Saya dah tak bisa nampak perkataan tak bisa, itu ya. Saya baca ya Brother Lim ya. Uh, Oke, okay, bacakan. Sebab ada tiga yang memberi kesaksian di dalam surga, Bapa, Firman, dan Roh Kudus, dan ketiganya adalah satu. Iya. Yeah. Saya, saya yakin berdelim sudah tahu ya. Footnotes ya? Nah, ini footnotes nih. Ini ada footnotes. Yeah. Jadi ayat yeah. itu, bagian ayat itu tidak terdapat dalam naskah-naskah Yunani yang paling tua, dan tidak pula dalam terjemahan-terjemahan kuno, bahkan tidak dalam naskah-naskah paling baik dari Vulgata. Yeah. bagian ini kiranya aslinya sebuah catatan di pinggir halaman salah satu naskah terjemahan Latin yang kemudian disisipkan ke dalam naskah-naskah oleh penyalin dan akhirnya bahkan disisipkan ke dalam beberapa naskah Yunani. Karenanya bagian ini pasti tidak asli. Ya, yeah. asal ayat itu they are three, three testified. Tapi yeah. mereka ubah jadi There are three which bear recorded in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Ini hmm. ini berlakunya, kan saya sebut tadi, 42 footnotes tu. Ini salah hmm. satunya. Ya. Yeah. Yeah. Jadi sudut, awalnya sudut. ini adalah sebenarnya sebuah sebuah footnote ya, Brother Lim. Ya. Yeah. Yeah. Di dalam sebuah, di dalam uh, manuskrip, awalnya sebuah footnote, tapi akhirnya bisa men melaju menjadi ayat ya, Brother Lim. Ah. jadi kata-kata Tuhan. Ya, yeah, menjadi <laughs> Word of God itu ya. Yeah. Alhamdulillah, nah, Alhamdulillah, Brother Lim uh, sudah hampir dua jam. Saya rasa Brother Lim juga kita sudah waktunya untuk istirahat ya, Brother Lim. Ah iya. Yeah. Besok kita mau puasa lagi ya? Ya, yeah, puasa lagi tiga uh, tak lebih kurang delapan tujuh delapan eh delapan hari ke tujuh hari, hari lagi 8, kan? ya. Yeah. Yeah. Nah, sebelum kita tutup live ini, Brother Lim mungkin ada message buat Audience, silakan Brother Lim. Okey, um, yang pertama saya ingin nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Dondi Tan atas jemputan ini. Uh, saya rasa amat-amat uh, terharu uh, diberi peluang untuk uh, berkongsi sedikit uh, kefahaman saya dan dalam penyampaian saya kalau ter terkata apa-apa yang menginggung perasaan sesiapa yang para pendengar, saya mohon maaf ya. Uh, itu itu kelemahan diri saya sendiri. Uh, saya seperti yang saya sebut tadi, tidak ada niat nak memperkecil-kecilkan agama lain, hanya sekadar berkongsi, berkongsi pengalaman. Dan saya juga harap bila ada peluang, kalau saya dapat pergi Indonesia ataupun uh, sahabat uh, Doni dan rakan-rakan dapat datang ke Malaysia, kita boleh ber, kita boleh berkongsi. Bahasa berkongsi ke? Ya, ya, kita, faham. Okay, yeah. Kita bisa bertukar-tukar pandangan, bertukar-tukar pendapat supaya yeah. kita boleh belajar dengan satu sama lain, supaya kita boleh meningkatkan skill, metodologi, yeah. teknik kita bila kita nak menyampaikan dakwah. Hmm. So sekali lagi uh, terima kasih dan juga selamat berpuasa kepada uh, Muslimin, Muslimat yang yang yang, uh, yang bersama dengan kami malam ini. Terima kasih. Uh, Insya Allah ada rezeki kita jumpa lain waktu. Assalamualaikum. Masya Allah. Ya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya saya juga ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Brother Lim Sun atas partisipasinya pada malam hari ini di channel Graham mualaf dan juga channel Ngaji Cerdas. Masya Allah, eh, pengalaman daripada Brother Lim sangat-sangat membentengi akidah kita sebagai umat Islam, Brother Lim ya. Sangat senang sekali tadi perceritaan dari Brother Lim mengenai keotentikan daripada Al-Quran yang menjadi kitab suci yang tidak diragukan sebagai firman Allah adalah sebuah sebuah apa namanya pernyataan yang sangat-sangat menguatkan kami. Jadi saya berharap mudah-mudahan kehadirnya Brother Lim di channel-channel kita ini bukan kali yang pertama dan terakhir Brother Lim ya. Insya Allah. Jadi kami mau kami berharap, uh, insya Allah nanti Brother Lim juga akan mengisi lagi kajian di tempat kami. Insya Allah bermanfaat buka, buat umat Islam di Indonesia dan juga di Malaysia. Saya juga ingin mengucapkan banyak terima kasih dan juga salam bagi muslimin dan muslimat di Malaysia. Selamat menunaikan ibadah puasa. Semoga ibadah kita diterima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ya, Amin. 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 Baik, kalau begitu saya akan tutup kajian ini, Brother Lim. Nah, sebelum saya pamit mohon undur diri. Seperti biasa, saya juga ingin menyampaikan pesan untuk para pemirsa yang ingin membantu perjuangan dakwah kami ataupun menyampaikan zakat sodako infaknya atau mungkin bahkan yang ingin berpartisipasi di dalam program wakaf untuk tanah yang sedang kami bebaskan di Wonosalam Jombang Jawa Timur ya seluas 6 hektar dengan harga Rp250.000 per meter persegi silahkan kirimkan ke BSI dengan nomor kening 11188 99888 atas nama YPM atau Jakarta dan bisa dikonfirmasikan ke nomor handphone 0812 3280 2080. Semoga partisipasi para pemirsa diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagai amal jariah. Amin ya rabbal alamin. Baik, terima kasih sekali lagi kepada para pemirsa atas perhatiannya. Mohon maaf jika masih ada kekurangan di sana sini. Jika ada yang eh, salah itu datangnya hanya dari kami yang benar datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau begitu, terima kasih Brother Lim, kita akan bertemu lagi di lain waktu ya, Brother Lim ya. Insyaallah, terima kasih banyak. Sama-sama, Brother Lim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم